Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Selamat datang, apa khabar? Welcome to the stream, partner. Thank you very much. Kita nak try mouse ni malam ni. Mouse yang agak unik bentuk dia. Sekejap lagi korang tengok sendirilah macam mana. Agak kecil, adakah sakit tangan aku mencuba mouse ni sekejap lagi. Sama-sama kita saksikan dalam Warzone. Kita akan try mouse ni. Berat dia 26 gram. 26 gram je. Kita sama-sama unbox dan kita tengok software dia macam mana. Ni bukan review, ini dah, ini adalah kali pertama aku nak menggunakannya. Member baru hantar tadi, dia bagi pinjam. Let's get it on tonight, man. Thank you for the like and share and welcome everyone to the stream. Yep. Thank you very much dan selamat datang. Okay, mari kita buka sekarang. Ah, go open ni pukul 8. Boleh ni. Slow. Cuba test jap. Check it out. Ah, ni mouse eh. Baik. Thank you for the like and share. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Seluar lagi. Selamat datang. Apa khabar? Saya yang first hadir tengok live ini. Alhamdulillah. Ini nama dia, nama mouse ni is HSK Pro daripada G-Wolf and G-Servlo. Apa benda G-Servlo? Aku tak tahu. Ikmal Omar, selamat datang Ikmal. Jap, aku nak tengok lagi. Max DPI 26, max speed. Okay, okay. 3395 sensor. Wireless, ni kat mana ni? Design in China, made in China. Oh, company China ni. Eh. Okay. Syarul Azamin, selamat datang. Terima kasih. Mouse paling ringan kau ni. 20 gram. 27, 20 gram kita lah. Kita tengok apa benda dia dalam ni. Stiker kan? Macam stiker. Stiker capal ke weh? Eh, macam stiker eh? Download software at G-Wolf. Micro USB. Oh, micro USB dia guna. Eh? Okay, okay. Oh, 26 deh. Damage. Harga dia 900 juga tak silap. Owner dia cakap. Eh, ni PTFE punya fit ni. Okay, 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 okay. Ni apa ni? Oi. Oi, banyak betul. Ni macam ni. Ni macam ni. Boleh tukar ke? Nak macam mana? Oh, benda dia. Oh, benda ni bro macam korek telinga yang ni bro. Thank you for the like and share bro. Selamat datang Amir. Mana ketik koko aku tadi? Ha, sudah. Tak ingat letak mana dah ketik koko. Tak apalah. Baru untuk apa Jan? Tu nak pry bateri. Pakar ni gak serah boleh nuk skin malam ni. Ho ho deh. Note skin ni, suasana. Selamat datang eh. Kotak apa malam ni? Kotak mouse. Ni apa ni? Ni untuk apa benda tu? Alkohol swab kot, untuk pasang fit dia tu kan. Oh, dua jenis ni dia bagi ni. Fit dia ni kan? Ini berus ni mungkin untuk bersihkan mouse lah kot. Nah, kita tengok lagi. Apa lagi ni? Ni kabel.
micro USB dia bagi. Oi, macam mana micro USB 2023? Let's get it on, bro. Bukan mouse baru ke? Bukan mouse baru ke ni malam mouse ni. MFCM selamat datang. Haris, Syarul, Iqmal, selamat datang semua. Ajar mouse macam mana terbaik? Asyik double clicking je. Asyik just anti double clicking. Tak payah kat beli hak tolak. Ha, kena cari mouse. Dia kalau double click, kalau mouse tu ada software, kita boleh setting debounce time tu, kita setting sikit, naikkan sikit. Tak ada lah double click. Tapi kalau buat dah, kalau buat dah setting tu jadi double click juga, mungkin dia rosak lah switch tu. Boleh cari mouse yang menggunakan optical switch lah. Mouse Parsa yang baru nak masuk nanti ni guna optical switch lah. Tim dah tak main ngamuk malah dalam stream orang spam skill issue. Gapa tu skill issue tu? Assalamualaikum, selamat malam je. Waalaikumsalam, selamat datang. Ah, G-Wolf kontuk tu. Ya betul, Syahiran. Ni dia punya dongle dia. Oh ni, kena buat ni. Hoi. Eh, ni kalau terbaling ni kan. Thank you for the like and share semua. Dan selamat datang. Ni wire ni tak payah keluar lah. Kabel dia ni kan. Ni macam mana ni? Ada bateri eh? Bateri tester eh, bro? Eh, untuk apa ni, bro? On? Off? On? Oh, boleh letak bateri lah kat sini. Lepas tu test. Oh, ada LED lah dia. Macam tu eh? Okay. Oh, sekarang ada bateri spare ni dia bagi ni. Dia mati bodoh dah lewat zone malah 3 kali. Haa, oh, dia ngamuk kan lah. Minit ke berapa kau nak tengok agak. Ni apa ni? Oh, ni USB-C punya converter. Stokin. Pakai stokin ke nak pakai mouse ni? Wuih. Weh, ni pakai lengan ni. Hah? Macam kau pakai? Pakai macam mana ni? Yang lubang ni dekat siku kau, macam mana lubang ni? Hah? Weh, wow, competitive player ni, bro, eh. Let's get it on, bro. Tak ingat minit ke berapa dia main dengan Doc, lepas tu face clan. Such hidu barang gamer jap. Barang gamer? Barang gamer apa? Lubang tu kat kiri, kat jari lah je. Ibu jari. Oh, ibu jari ke dia? Kat siku aku. Macam tu? Ibu jari. Okay, okay. Mat Akbal, tolong dulu review Razer Viper Mini Signature Edition saja. Kalau ada, kita buat. Kalau ada, kalau sampai di studio, kita akan buat. Kalau tak ada, tak boleh buat apa. Tak boleh beli lagi tu. Mouse tu tak silap je. Akbar kan? 11 hari bulan baru boleh beli kan? Kat Luban ni, ibu jari je. Kabar Yakub je, tak tahu betul ke tak. Okay. Boy, betul. Macam betul. Haa? Huh? Oi, eh. Kena try macam ni eh, alih ni eh. Ho ho, bro. Eh. Tak kena saham kat MPKB ni. Competitive player lah malam ni. Tupor hanggak orang lengan orang tino je. Betul lah tu. Eh, tapi tak selesa pakai ni, bro. Tapi bukan ada fashion, bukan ada brand G-Wolf pun kat sini. Tengok sini dia tulis fashion. Maknanya beli ke mana-mana ni. Buka lah, tak selesa kau pakai. Terasang alik. Kita nak tengok mouse ni. Siapa lagi ni eh?
Mahal juga ni mouse ni. 600 ni. Okey. Ni apa ni? Grip tape dia. Ni grip apa ni, bulat macam ni. Grip tape dia dah bagi sekali. Alhamdulillah pakai hand sock sekarang. Tutup aurat macam ni yang kita nak. Hei. Dua dia bagi ni. Adapter ni. Okey. Kita letak sini dulu. Kita masuk balik ni. Kita ni kita masuk balik lah ni. Barang-barang. Tak sah je jadi saja. It's gone. Hangguk gini. Hangguk. Gini untuk untuk gaming harga RM80. Tapi bukan dia beli untuk tu branded gaming tu. Kalau beli hak biasa boleh guna ni. Tengok ni. Ha. Fashion bro dia tulis. Ni untuk ni terletak luar tu. Okey, kita tengok mouse lah. Jom. Ni berus dia. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Dah ratus macam berbaloi dengan harga dia. Hei, berbaloi dia. Micro USB bro mouse ni. What the hell is going on? Kalau dia lama dah keluar, boleh terima lah. Haa, ni mouse dia. Uish. Tu mouse yang kita akan guna malam ni untuk main Warzone. Oh, stiker bawah ni ni. Man, stiker tak nak bagi masuk. Habuk ni aku rasa ni. Man, aku rasa lah. Man, tapi dia kena tampal sebelum letak mouse fit kot. Mouse apa je? G-Wolf. G-Wolf S HSK Pro. Kecilnya RM600 je. Oi, tadi ada spare je kan? Habis sabuk bohok cah lah. Kerajaan nak benarkan penjualan mercun. Oh kan, abang ada tengok berita tak? Nak benarkan penjualan mercun kan? Ada tengok berita. Kecil-kecil gini suka kocah ya ni. Cah, kena pakai Final Mask baru padu main. Kalau pakai Red Dragon membunuh lana-lana, molek-molek ada. Kalau kawan main losing rasa lepah mouse ni. Ni terbaling, ni pecah teguh ni. Build quality dia ni plastik lah ni kalau kita tengok ni. Ni bukan review ni, aku tak guna lagi ni. Mouse ni member datang bawa tadi sambil-sambil kena sisa. Ni mouse wheel dia ni. Mouse wheel dia ni kau pusing kat sini kan. Kat bawah ni pusing kat dia tu. Mouse wheel lah. Ha tu. Ni. Ni kalau kena mouse pad ni kan, terpusing ni. Kan? Kalau mouse pad kau jenis boleh. Kalau mouse fit dia dah rendah sangat kan, lepas tu mouse pad kau jenis lembut masuk dalam ni kan, kau tolak ni dengan mouse wheel ni berpusing sekali. Saya pun tengok berita. Alahai mouse. Bila tengok mouse tu teringat video ni. Apa benda ni? Kita akan try lah. Kita akan try mouse delay belakang ni. Oi, macam mana kalau aku pegang? Oi, kena try ni. Malam ni kita try lah man. Tapi dia button semua cukup man. Necessary biasanya button punya adalah kan. Dua button tepi ni. Ini lepas tu mouse wheel. Mouse wheel dia pun boleh klik. Mouse wheel dia sedap wey. Oh, memang tactile. Sedap pun mouse wheel dia. Rasa dia bila kita scroll. 600 eh. Dia punya PCB pun colour purple. Sorry lah webcam eh. Dia tak clear lah. Tak ada apa. Memang kecil. Sekarang ni aku nak turn on macam mana? Mana manual dia? Ni eh. Download the software at G-Wolf. Hai. Kau connect macam tu je. Cuba kita try dulu kan. Ni button apa bawah ni ni?
Oh, ada button ni. Tu button lah. Nampak? Tapi tak tahu benda. Mouse depan belakang ni. Mouse tu kecil macam hamster. Komputer pun nak ada tikus. Ush, purple macam warna purple clear master juga. Tu kan? Wuih. Aku nak picit-picit pun takut. Takut pecah. Cuba kita cucuk. Takkan DPI gain ni? DPI 2 gitu. Oh, but switch on dia kot. Tak boleh lagi ni, tak detect eh. Oh, switch on dia kot. Kena guna benda ni untuk switch on ni. Oh, ni. Tak jadi benda kan. Jadi kita guna benda ni tolak switch kan. Oh, tu nyala LED dia tu. Oh, jadi lah. Woi, gila-gila eh. Jom kita buka software dia tengok. Kena download ya software dia. Kalau ni kita main Warzone ni. Dengan mouse ni. Let's get it on run now. Right here run now. Kalau pecah mouse tu, ambil mercun dan letukkan. Okay. Woi, Abdullah beli mercun banyak lah lepas ni kan. Macam mana? Kau tahu tak? Abdullah cakap tu betul lah. Dalam berita, penjualan mercun akan dibenarkan. Tak tahulah bila, tapi akan dibenarkan lah. Untuk sambutan gitu gini. Macam mana dia nak regulate mercun yang bahaya, mercun tak bahaya, mercun yang kena ada permit. Betul tak? Sebab mercun ni ada yang power-power, kena ada permit juga. Tak boleh main beli je. Dia install driver dulu, baru plug in kot. Plastik ke? Plastik. Install driver dulu baru plug in. Mana mouse ni? Kita try tengok lah dekat dia punya website ni. Yang ni kita turn off dulu lah. Yang ni, yang ni pun belah-belah orang dah. Berpuluh-puluh orang dah mati dengan mouse Red Dragon ni. Yang ni RM135 ni, mouse wireless ni. Abdullah boleh beli lah. RM135 je Abdullah. Mari kita tengok software dia. Ui lah, dah baru pegang. Aku rasa lama-lama mousepad ni kan, mouse ni kan, tak ada dah. Main game macam ni lah nanti. Atas angin macam tu aku rasa. Gitu lah main Warzone. Enemy. Tak ada lah. Nanti 2077 mouse nelah tapak tangan ni kecil belah. Kecil belah main Warzone real. Tak, yang tak boleh gerak tadi bukan lah. Bukan. Tadi memang kena turn on dulu dekat ni. Kena guna yang batang dia tu. Batang warna biru tu tolak untuk turn on. Baru dia detect. Beli mouse yang murah je. Lepas atas angin ni, main mouse pakai niat. Oh, gila ni. Mari kita buka dia punya software ni. Kita tengok. Kita download dulu. G-Wolf kan? Dia kata. Ush. Aku terpegang kat depan. Tak ada benda. Ringan bro. 20 lebih ya? 26 gram. Okay. Wireless. Mana aku nak download? Cak ayam gila. Website dia. Ni lah. HSK Pro Ace. Betul lah ni. RM139 harga dia. Berapa ni? Oi, RM600 lah. Betul lah, RM600. Ush. Dalam Shopee pun aku tak tahu ada ke tak. Tapi top sensor ni. 3395 ZP60 million click. Oh, dia tak guna kill. Dia tak guna Huano ni. Dia guna ZP punya switch. 26 gram berat dia. Default DPI. Tapi nak tukar DPI macam mana? Tak ada button bro. Kena buka software lah kot. Kita tengok. Ace version. Software and firmware. Okay, kita download dulu. Kalau saya beli mouse tu, saya belikan untuk Kak Farah Nadia. Okay. Wey, aku rasa sakit tangan aku nanti. Ringan bro. Wey. ZP Micro Switch lama tak dengar. Wey, ringan. Tapi kecil ni. Mula-mula, kalau ikut pengalaman aku guna mouse kecil ni.
Mula-mula dia jadi ni, dia jadi sakit dulu tangan. Ni ada firmware ni apa ni? Dongle dengan mouse. Oh ya. Yeah. Kita dongle dulu macam tu. Ke crash PC ya? Original firmware, new firmware. Target verify. Oi, ni update terus ni. Dia update dongle dulu ni. Okey. Katalah ni. Satu lagi, mouse pula. Pas. Okey. Ah, asyik baik aku tak pangkas terus tadi. Okey, lepas tu mouse pula. Ni kena cucuk wayet ni aku rasa ni. Betul tak? Man. Original firmware beta. Lain macam. Saya takut mouse tu pecah. Oh, takut kan abang pun. Sebab kecil macam ni kan. Jadi sekarang ni aku cucuk ya. Dah lah dia pakai ni. Micro USB. Terpaksa kena ambil kabel dia. Nasib baik ada. Okay. Macam mana dia jual RM600 ni? Okay. Dia cucuk wayat ke body detect. Biasanya lah. Boleh? Tu. Biar dia update firmware. Lepas tu kita install software dia. Nah, kita tengok apa benda software dia. Dia tak boleh pakai dah eh. Apa kelebihan micro USB? Aku rasa kalau ikut pengalaman aku guna micro USB ni, mudah rosak tu. Tak tahan lama. Kalau mouse tu pecah, sila buang di tong sampah. Kalau mouse tu pecah, abang minta Abdullah tolong ganti lah. Harga dia RM600. Anak jen tak demai. Musim demai anak kahwin sore, demai sore. Demai belakang dah itu. Oh, boleh awal tahun itu. Boleh satu itu. Demai belakang dah. Okey, kita pangkah ni. Kita cabut wayar dia. Cabut wayar dia. Kita masuk balik dongle dia. Kemudian bateri dia katanya tahan 6 jam, 8 jam macam tu lah. Software ni. Okay. Debounce time. Weh, gila software macam gini. Motion sync enable. Angle snap. Battery refresh. Middle key. Weh, gini ya software dia bro. Weh, asal boleh ya. Asal boleh software dia. Apa benda Tapi tak apa, sebab kalau aku pun software mouse ni sekali je kita buka. Betul tak? Tengok setting kita kena semua. Jalan terus lah kan? Tak tahulah kalau korang software mouse buka banyak kali. Kalau aku, software dia tu asal tak bagi dan boleh guna, okey lah, tak perlu nak jadi cun lawa apa semua kan. Sebab bukan software yang selalu digunakan mouse ni. Okey, jadi boleh ni. Kita beraksi di dalam apa ni, LED. Kita off lah LED ni. On. Okay. Ada LED ya? Oh, LED bawah indicator tu je. Bukan ada RGB lawa-lawa ke apa. Awal Ramadan tahun 2023, 46 hari lagi. Kalau mouse rosak, sila bagi kucing. Kalau mouse rosak, Abdullah tolong repair boleh? Boleh tak? Abdullah kan pandai macam-macam kan. Software buka sekali saya tak uninstall got onboard memory. Tapi yang ni tahu ada tak onboard memory? Ada tak? Cuba kita tengok. Dia punya spek sana.
FT26 max spawning rate, cable connector, remappable. Aku rasa ada orang buat memory ni. Untuk mouse berharga macam ni kan. Tapi tak tahu lah, kita try. Jadi kita akan try mouse ni malam ni dalam warzone. Kalau aku terbalik memang hilang terus. Orang kata switch, the best snappy is Huano. The best switch, kalau best lah, bagi aku optical lah. Latency kurang dan tak ada masalah double click. Oh, tak payah nak setting dah, debounce, debounce. Kalau mouse macam kill switch ke Huano ke lain-lain, dia sampai satu masa dia boleh jadi double click. Lepas tu kita pun kena setting debounce lebih tinggi. Kita bila kita setting debounce lebih tinggi, latency dia pun makin naik sekali. Nah, begitu. Assalamualaikum idola, sihat kau suruh sana malam ni, semoga dipermudahkan urusan. Waalaikumsalam. Eh, lama tak nampak. Mana tu? Busy malam tuan kita tu. Lama tu menghilang. Terima kasih semua dan selamat datanglah diucapkan kepada anda. Optical di Razer. Dulu sebelum ni optical Razer saja, tapi sekarang ni Pulsar ada dah, Endgame Gear ada dah. Switch optical mouse Razer je ada jual. Tapi sekarang ni Resha, iaitu kilang yang buat optical switch untuk Razer tu, dia start jual untuk company mouse lain. Dia biasa gain ya. Ada setengah company tu, dia akan pergi, contoh Razer pergi kat company ni, dia pun bagi tahu, oh kau ada jual optical switch eh, boleh aku nak deal dengan kau ni. Setahun aku nak beli berapa juta switch untuk mouse aku, tapi kita kena deal supaya aku nak dalam beberapa tahun ni optical switch tu aku je boleh beli. Tu cara dia Razer buat. Mungkin dia buat macam tu lah. Jadi sekian lama Razer guna optical switch tu, sekarang ni mungkin dah habis dah kontrak tu, exclusivity contract tu lah biasanya. Exclusivity contract tu dah habis, jadi mouse macam Pulsar pun dah start gunakan optical switch kilang sama yang buat optical switch dekat Razer. Kale pun dah keluar optical switch dia dan ada dekat mouse Endgame Gear XM2WE, nama macam jelaka panjang betul, yang baru keluar tu guna optical switch daripada Kale. Kecik malak mouse, mouse kotu babi. Hoi, kau nak main warzone je malam ni? Oh, let's get it on bro. Kau boleh-boleh kecik ni, tekan dah ni. Sambil-sambil borak ni, aku tertekan dah ni, tepi ni. Tertekan, nasib baik dekat browser ni dalam ni jap lagi ni. Aku tak tahu lah. Kecik lah, aku nak pegang pun tak confident. Kita tengok lah. Malam ni, jangan harapkan kill belah-belah lah kan. Kalau boleh satu tu pun alhamdulillah lah bro. Kita masuk dalam warzone dulu. Let's get it on right now bro. Right here right now. Mana-mana, mari-mari bersuasana. Okay. Ya. Aki ada mak? Dia masuk, lepas tu tak bunyi ke satu. Dia masuk dalam lobby? Dan ni tadi dia kecek tadi, tadi ada. Oh, tadi kacak dah. Kit, nak main ke Kit? Main. Aku nak test mouse ni Kit. Doa di, semoga dipermudahkan lah. Woi, gila ni mak, sakit kau suruh tangan ngepan ni. Dia duk, dia macam ni aku nak. Dia macam kena biasakan dulu lah. Memang keren, tangan dia mau besar pun. Gila ni. Gila-gila tangan demo saiz tu SA dah tercak pas ni, hilang tu hari tak jumpa. Dalam gulak ni tertekan ni, oh gone. Kita tengok lah macam mana. Linda Azlan, selamat datang. Amezero, Chico, Syahril lah, baru nampak nama. Tadi aku duduk buka OBS kan, dia duduk belakang sibuk sikit je. Jen rezeki pindah rumah, kesihatan kurang mengizinkan sikit. Alhamdulillah dah selesai. Pindah rumah mana tu? Kesihatan kurang mengizinkan tu lagu mana tu? Demek kau macam mana tu? Semoga sihat sentiasa lah. Semoga dipermudahkan segala urusan. Kalau rasa tak boleh main, bagi ke kita lah such mouse tu. Ni pun member bagi pinjam ni, Ras Rizal. Ras Rizal main game apa biasa?
Eh, test jap, ambil feel. Kena aku, aku tak update, aku tak update tu COVID apa semua tu kan. Kena masuk ni terus ni, warzone terus. Scared it down, bro. Bagus, Bert, selamat datang. Saya mimpi Bazar Ramadan, jual barang PC dan keyboard, okay. Banyak tidur lagi tu, eh. Kurangkan tidur, eh. Nanti bulan puasa ni kurangkan tidur, eh. Kalau tak banyak mimpi, tak boleh tu, banyak tidur tu. Alhamdulillah. Ya, okay, kau dah buka game, eh? Dah. Ya, aku buka game, eh. Umi. Ya. Jaya nak masuk. Nah, bereh. Dari ayat mana? WhatsApp. Hmm. Ah, okay. Dah balik, eh. Full lah kita. Deh. Tu dia dah kau siapa? Halo, salam. Oh, eh, Chan. Main lemah ke kena balik ni, Chan? Eh, kau baru kelip. Baru kelip. Main lemah, ya. Main lemah, ya. Eh, mana bertenaga plus gitu, ha. Eh? Ha, tenaga plus lemah, ya. Ha. Abdullah bin ya, Harun baru lat, ya. Mau siapa ketak tu ni? G Wolf. Ace. Melayu. Eh, ni. Kita nak try ni dalam warzone malam ni ni. Ha. Linda, nampak kecil ya? Linda main game apa sekarang, Linda? Linda ni lama dah ni, Linda ni. Dia main warzone banyak, ha, dulu. Sekarang ni tak tahulah dia main apa. Tapi kalau tengok Madabit duk main lagi, Linda tak tahu, ha. Sebelum pindah demam seminggu, lepas tu baru pindah ada urusan pindah rumah. Jauh kau pindah tu? The day before Tala, trailer mula-mula ayat boleh ambil Gucci. Chan tak kena di Flora kau Ganung? Oh, tanya-tanya. Eh? Chan, Chan. Eh, dia mau pergi Ganung tu tak kena kau di Flora 2-3 gelah. Doi. Ha? Di Flora kena kawin. Oh, di Flora kena demo ni? Lepas tu Dan yang mau dah demo. Lemis. Pop. Tak ada nyawa asal Chan tak? Pucat jadi putih mata dia. Eh, kuih gula mentah. Eh, jatuh, jatuh. Oh, jatuh mouse ni. Mouse ke apa? Mouse kecil. Oh, mouse kecil ni. Di stream ni. Dia pun tengok dengan tangan kau habis. Yelah, kau tengok dia dapat upload lah. Ya, ni. Oh, gila ya. Mouse ni. Kalau aku bersing ni. Kalau aku bersing depan mouse ni, ni gerak ni. Hacung. Eh, dia gerak sikit. Hacung. Eh, gitu. Tengah rahim rumah tiba-tiba mah sile. Hmm, dia main gila. Oh, dia kecil. 20 negram je. Mah aku mana mah. Oh, 20 negram. Ya. Mouse lato-lato. Salam Min, kau pegang mainan apa tu? Ini mouse G-Wolf nama dia. Is. Hesky Pro. Like, share macam mana, macam tak keluar. Ay, tak keluar. Serius. Jap. Cuba like share. Aku tengok. Saya main Warzone lagi tapi guna Xbox. Tak pakai PC dah. Oh, PC jual lah. Ha, tu like keluar tu. Like keluar. Like keluar. Jap. Ha, keluar like. Tengok, kita tengok share pula. Mouse comel. Try telan je. Lepas dah. Eh, tak. Eh, lepas ni, bro. Eh, lepas, bro. Mouse orang ni. Hei, mouse orang ni. Kalau terlesa kau dengan tak air tangan. Air tangan tuan mouse, ha. Oh, share tak keluar, eh. Light keluar. Kan? Ya. Aku troubleshoot sekarang. Enggak, eh. Rosak ni, rosak ni. Okay. Share. Enable ni, share ni. Oh, delay lama gila, delay. Eh? Oh, delay bro. Kenapa begitu lama sekali dia delay, eh? Ya. Alert box. Oh, betul lah. Shut down when source is not visible. Cuba aku disable benda ni. Cuba aku try. Kalau aku tekan, tengok aku tekan. Ha, ni aku tekan direct. Daripada Streamlab. Laju lah, pop keluar terus. Kau rasa daripada Facebook ke? Oh, tengok aku tekan. Nanti aku tekan lagi.
Oh, aku tekan dan keluar terus lah. Keyboard baru kan, man. Ni keyboard ni ni, keyboard pinjam ni. Sebab keyboard QK tu sudah di booking hujung bulan tu, on apa, buyer akan bayar balance, kemudian aku akan post. Tak jadilah dia hujung bulan ni, dia bayar sebab aku nak beli mouse lain, beli keyboard lain pula. Jom kita main Warzone dulu, bros. Oi, rasa lain ni. Aku rasa berkicap ni main malam ni. Berkicap ni main malam ni. Guilty. Daniel Ambrose. Oh, tu keluar tu. Keluar apa tu? Like ke apa mula-mula dia? Aku tak nampak. Thank you for the like and share, Daniel. Kita cuba malam ni. Oh, tu macam laju dah tu. Ya. Macam laju dah . What up, Jen? What up, Daniel? Apa khabar? Selamat datang. Eh, aku nak gerak mouse ni jadi slow. Dia tak biasa bentuk yang janggal kan. Oi, berkecak dia aku rasa bulan ni. Berkecak ni. Okay, let's go. Eh? Oh, wah. Okay, tak apa. Okay. Aim kau lari punya. Ha, sihat dah tu. Nampak semua. Nampak semua. Laju dah dia keluar kan. Dia tak lambat kan. Baik, Jen. How are you doing fine over here, bro? Daniel main, masih main Warzone lagi ke apa, Daniel? Daniel ni lama dah ni. Dia geng-geng Warzone dah ni. Playing hanging out tu kan. Kena dengan Mark Zuckerberg berkecap ni kan. Ya, aku tukar. Selamat datang . Dan terima kasih diucapkan kepada anda semua. Okay. Ni, Daniel yang kita nak try malam ni. Tengok mouse ni. Eh? Ketengok Red Dragon. Eh? Ketengok Glorious Model O. Eh? Ni mouse ni kita nak guna malam ni. Macam gini aku main. Oh, enemy. Tabak. Oh, ni berat lah nak tolak. Oh, ni lagi berat. Ya, ni macam ni ya. Pagi-pagi tak ada orang main ya, Jen. Kau main pukul 4 pagi dapat team level 50. Team pula drop kosi. Lewat-lewat tak ada biasa. Kalau pagi-pagi, ping pun tinggi. Dapat server Australia. Masih lagi. Serius lah, size dia. Ha, kecil kan? Mana lagi aku nak tunjuk? Comparison. Ha, ni keycap. Ha, ni mouse ni. Ha, ni keycap button escape. Cherry profile. Kalau keluar sedap mah ni. Keluar tak kerti nak. Oh, ya kecil sangat ni keluar ni. Kena. Gila nak keluar. Tak boleh bro. Sakit je krem tangan bro. Tak, keluar gini kan. Gini kan. Macam tegang tangan aku rasa. Sebab kecil sangat . Cik baiklah aku finger tip. Jadi gini lah aku main malam ni. Gila aku. Malam ni kita akan main Warzone. Dropping in with this mouse right here. Aku tekan apa ni? Oh, betul lah. Let's go. Terletak tepi dulu mouse-mouse lain ni. Tolong doakan biar buyer tu bayar hujung bulan ni. Dia bayar deposit, bayar dah. Lepas tu dia pun kata hujung bulan dia bayar untuk balance keyboard tu. Dapat jual keyboard tu. Lepas tu kalau rebuild keyboard, buka group buy untuk QKAT, jalan terus. Oh lah, mau kena copy go tu. Aku dah kopi songkuk lah. Kena di flora segelas. Kena di flora segelas. Berkucalana lah dia. Aku rasa terbaling juga mouse ni malam ni.
Mouse ni ibarat button je dia ada. Body tak ada. Kalau belakang dia buat besar sikit, sedap sikit nak letak tapak tangan, cara umut duk tambah air lah. Dia ada G-Wolf ni, dia ada version dia. Kita tengok balik, kita tengok produk-produk mouse G-Wolf sambil-sambil tunggu Alca. Banyak. Ni memang orang yang nak shape macam ni lah, beli ni ni. Ah, mari kita tengok. Ni G-Wolf. Oh, banyak ada ni. HSK Peru, HSK. Oh, ni yang pendek ni, HSK ni Plus, SKS, HTM, 4K wireless mouse. Oh, ni macam dia company Cina ni, tapi kenapa dia jual harga US eh? Klik juga. Hai. Okey. So gini. Oi, website dia tiru ni bro, website dia. Website tiru Glorious bro. Eh, betul lah. Kau tengok website Glorious. Zal, thank you for the $100 donation, Zal. Terima kasih. Star pertama pada malam ini. Terima kasih, Zal. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Selamat datang. Assalamualaikum, Sarjan. Waalaikumsalam, Rizal. Apa khabar semua? Sihat ke? Sihat, Alhamdulillah. Terima kasih, Rizal. Semoga murah rezeki anda. Ikut terkejut saya. Tapi kena bunyi dia lah. Tapi sama ni kan. Tengok ni kan. Model O. Oh, sama bro. Dia tiru bro. Kenapa? Oh. Nampak tak? Apa benda dia tiru website Glorious? Memang dia tiru lah sebab Glorious dulu. Ada company ni dulu sebelum ada G-Wolf. Website tiru. Kau ingat pain mari saat ni. Zal, kalau tengok gameplay the day before, memang tak beli lah the day before. Dia kena bagi free buat aku main. Website Glorious, website G-Wolf. Website Glorious, website G-Wolf. Text pun guna yang default dia ni, dia buat. Tapak tangan saya, anak saya je mouse tu. Eh, gila eh, kecil gila mouse ni kan. Aku rasa produk ni cukup makan je ni. Dia buat mouse ni. Cukup makan. Jangan sejalan ni. Asal boleh jual lah aku rasa. Asal boleh jual. Dia macam, dia macam ni eh. The finer detail tu macam biasa-biasa je lah. Bila pegang mouse ni ni, kau tak rasa satu mouse yang harga RM600 lah. Dari segi kualiti plastik dia apa semua ni. Aku tak tahu macam mana dia boleh jual RM600. Nak kata kos mahal, guna micro USB. Sensor top dah 3395. Switch pun ZP je. Bukan switch yang power ke, switch latest ke apa tak. Feed pun bagi PTFE, bukan glass ke apa. Jadi kat mana RM600 tu pergi? Nak kata design, design tak ada complicated pun. Just kecikkan, buat lubang, asal ringan, kasi jalan. Eh, macam ni pendapat anda? RM600. Nak cuba boleh. Son of the Forest je saya tunggu sekarang. Ya, 23 eh. Harga tak keluar lagi Zan kan? Dekat Steam kan? Tengok mouse ni Zan. Dia ni ni, mouse ni dia buat ni untuk orang yang nak mouse kompetitif. Eh, yang tak peduli dah main beli je kau rasa. Mouse bar, aku tak silap, aku baru juga ni brand ni ni. Model ni ni, tapi dia guna micro USB eh. What the hell is going on bro? Masuk dah kaca? Lagi. Oi, go dulu apa? Go dulu lah. Oh tu, kalau dia butuh logo.
Allah kecil sangat tu je. Baik saya guna stylus. Nak main Warzone ni malam ni ni dah guna mouse ni. Kau tengok ah dapat berapa kill. Oh tadi kena shisha tak. Try kat Warzone lah. Warzone terus malam ni. Ni. Sekejap, tunggu dulu, tunggu dulu. Bila-bila tunggu char. Sekejap. Aku tunjuk sekejap. Tadi si Syah ni kan, aku guna ni bro. Kau tengok ni. Oh ni, ni dapur dia kan. Ni tak payah pakai foil bro. Guna ni. Oh letak arang dalam ni kan. Letak arang dalam ni tutup. Oi lagi kau gila ni bro. Oh, arang pun pakai dua. Tak payah pakai tiga. No aim test masuk. Masuk terus gitu. Masuk terus. Psyching tak try lah doubt. Tak try lagi. LMG malah sangat. LMG. Kalau ada mangsa menang, memang kesian lah player. Kena mouse budak 3 tahun. Memang patut malu uninstall lah dia. Padu mak kau ni mak. Oh kau beli tu. Dua. Dua je. Oh kau guna lagi. Dia ada dah. Cuma lain dia tak guna ke arang besar, dia guna arang hot pack tu. Tapi bubuh dua butir lah, tak ada bubuh tiga dah. Dua butir muat asal. Tak ada arang besar tu, hot sebutir lah. Oh gitu. Ada arang besar tu, dia pak petok tu pak pakai sebutir lah dia. Tak muat ah dah lega ni. Dia kata tak muat nanti dia terang. Oh, memang apa hati lah guna ni. Tak tu nampak anak saya dia sangka mainan. Memang Zahil ni anak aku ni buat main dengan Barbie ni. Kalau ambil ni nah, nak Barbie duduk atas ni. Lepas tu dia jadi kereta ni. Lepas nak tiup arah kan. Tak payah tiup dah bro. Dalam ni memang panah lagi. Bila duduk dalam ni dia arah tu merah daripada duduk luar lagi. Duduk atas aluminium foil. Kita duduk. Bila kita nak panas kan, kita pun tutup. Ya, dia ha. Jadi kuat molek. Kita pun tutup full gini. Kita rasa panas sangat, kita buka sikit. Patut nak tukar flavor murah. Mudah mak. Pasal dia tak ada foil deh. Jadi, bila nak tukar flavor, aku angkat macam ni. Angkat mekuk. Angkat buah flavor, buah lain. Lepas tu letak balik. Gitu. Settle. Cuma ni panah ni. Tak boleh pegang lah. Bila ada arang memang kena ada guna kain lah baru boleh pegang. Review shisha pula. Jarang-jarang kan. Siapa kena leader? Kawel kot. Sekejap. Let's go. Kita review semua benda ni. Kalau boleh kita nak ada satu wanita Rusia untuk kita review. Sekejap. Let's go. Thank you for the like and share, bro. Berasa pelik lah bro. Game off ni. Kik, kau ada ke tu, Kik? Ada. Okay. Pukul berapa sana sekarang, Kik? Pukul 3. Pukul 4. Mana Kik awal, Kik? Pagi lah. Sejuk tu. Pada gigi aku ngilu. Overclock tinggi lah. Sejuk sangat. Rizal kita buat ni dah kan. Confident. Termasuk firing range dulu sambil. Oi. Terlebih ni aku aim ni. Terlebih ni, mesti terlebih. Sebab mouse ni kan, sensor bawah ni dia duduk tempat berlainan tau. Tempat berlainan, jadi kau kena biasakan dulu. Ada mouse tu, sensor dia duduk atas sikit. Ada mouse duduk bawah sikit.
Tu yang buat jadi kawasan lain tu sebenarnya. Sensor placement. Tapi let's get it on tonight. Tapi senang flick aja, kecil. Ni silap flick terbaling pecah terus ni bro. Oi, api emas rengan gila bro. Macam aku pegang angin je. Aku gerakkan tangan, maknanya aku gerakkan tangan, bergeraklah aim. Aku biasakan dulu ni. Dah buka dah lagi. Kalau dah, kalau tarik. Kau dah nak layar kopi kering dulu 1 cm kau ke apa? Okay. Okay, dia dong. Air string aja. Peduli apa Hassan. Selamat datang eh. Dan terima kasih. Let's fight. Oh, tak tahu. Okay. Tak ada apa-apa. Kau tak ada kuasa lebih dari tu. Tunggu mana? Tunggu mana? Oh, trio. Trio. Oh, nak lama balik dia buat kopi ada. Lama juga je. Tak matah, tak matah dia. Kau kau tu jangan kopi luak tu. Kau jenis kena kutik tahi kau tu ke? Kopi lancau. Memang tak ada kopi luak je. Dia kena pergi kutik dulu tahi kau tu. Dia nak tunggu kau tu dulu ada. Dia mau kalau dia memari kau kopi luak. Kopi luak. Okey ke? Bawah aku, bawah aku, bawah aku. Kopi luak. Betul. Dah? Haa, gitu. Okay, don't run now. Mari kita berikan dia. Interrogaciones. Dia interrogaciones de amigo. Oh, tu sign dia tu. Ni, bangun ni bro. Sign dia. Woi, woi. Ada lain. Eh, mana? Eh, tim lain tu, Mak. Tim lain, tim lain, tim lain. Dembana, yeah. Dembana. Dekat main. Dia tak main, Bih. Dia tak main, Bih. Dah. Bawa tak main. Bawa dia tak main. Ya, boleh invite kau ke ni? Oh, jadi. Oh, tak boleh invite eh. Tiga orang. Tak boleh invite. Oh, bro armor tu. Woi. Bro armor bro. Ha. Oh, apa tak ada ammo dah ni? Oh ya. Yeah. Soang crack. Okey. Woi, sakit tangan aku ni. Jari aku ni. Aduh, dia naik kat sini. Mana mana? Dekat bangunan. Dekat atas ke macam mana? Dekat bawah. Satu tim. Kenapa bunyi macam ada orang? Ui, mouse ni lembik betul lah bro. Aku tak tekan kuat tu takut terpenjek plastik je bro. Kena mouse kecil, baju nuk kata. Tak tahu eh bokeh tu, eh. Dia demo rasa nak tekan kuat tu, eh. Bukan jahat ni mouse ni. Apa kita tengok kita down, down, down. Let's get it down, bro. Yang penting gulak ni, macam mana ni? Fire in the hole.
Wonder my melee. Mana ke? Kau tak nampak enemy? Tak. Kau dia AFK ke? Entah. Ni ada. Oh ni AFK. Oh ok, let's go. Ok. Eish, dia jari aku kena mousepad bro. Jari aku. Jari aku kena mousepad. Okay, okay, okay. Kat mana? Kat rumah. Baik, mari kita pergi ni. Atas, atas. Jom pergi. Push lah, hai. Ni aku, ni aku. Dah dia naik, dia naik. Oh, bro, bro, armor, bro, armor. Oh, bro. Oh, aku tak boleh nak follow. Ah, ada. Okay, nice. Oi. Bro armor, bro. Bro armor, bro. Tiga shot aku tembak. Tiga-tiga kena, bro. Nah. Jangan pandang rendah ini mouse. Oi, ni boleh ni buka kot. Jap balap boleh ni. Kan boleh masuk teguh kalau mini royal. Hmm. Kan? Tu try. Ha. Wih, banyak kan dalam ni. Ah, boleh buka tu. Oh, boleh buka, boleh buka. Oh, let's go. Tak jumpa pun kau tak putih. Ada orang. Mana weh? Mana weh? Ada ada. Ada ada. Tu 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 tu. Ada orang tembak lagi ya? Ya. Ada ada. Tak kawin ha. Okey. Kuat ah, kuat. Ni ada ni apa ni? Aku nak pergi beli RPK dah cukup ah. Tak ada box putih pun. Ada seliban. Tak ada. Tak ada box putih pun dalam ni. Ke dia ada tempat dia eh? Kuasa atas ni tak hilang aku. Dia dah ambil. Tak, aku tak nampak pun box putih tu kat mana. Ni, aku, orang ni akan... Jailbreak. Ni ada one drop sini sekejap lagi aku rasa. Dia tak ada ni kan. Button tukar DPI kan. Kau tak ada? No, tak ada. Oh, kalau ada butir tukar DPI tukar tak omong. Karamin, kau duduk lobby. Berapa? Kau memang main trio ni, emet lah. Kopi buat dah mak wap. Buat kopi, wap lakar. Nasi, wap sejada. Buat dia tu. Waktu jala, gapa, deh. Kawarma complete set gaming RGB mom bro. Dia ada mau ajak orang masjid tu minum kopi tu. Oh, kopi luak. Dia bagi kopi luak kok kan. Dia minum Nescafe. Orang mari tu ha ni kopi luak ni baru jadi ni baru kutik sana. Ya saya apa lah macam kutik dia diri. Lagi luak. Ada load dak depan kita. Oh okey. Control page up. I push down. Ya. Yeah. Dia kalau kita tak mandi mana eh? Dia jadi penimpal lah. Pening. Eh? Pening dia. Pening dia. Dia macam dia tubuh tak yeah. Tubuh tak cool down lah mata dia. Betul. Aku rasa dah.
Ada jumpa lo ada. Depan ni ya tadi. Assalamualaikum geng, welcome to the stream. Oi, stream TikTok deh. Cha. Sekali dong run eh. Ya. Ya, stream kopi kali ja. Kopi luak. Kopi luak eh. Tokyo kedai kopi luak. Ha. Oh, demo kalau demo buat kopi luak, demo boleh tunjuk nate tu, muse tu. Betul dia baru tunjuk. Masa dia bagi ah, ni lah kopi kita ni. Balik boleh ni pula dah. Gong. Boleh tiga aku masuk. Ni ni dah ingat boleh tiga. Boleh tiga aku masuk kau ni. 837. Aku tengok atas ni ya. Boleh tiga. Sebab kapal aku. Oi, tak selesa rasa dia eh. Rasa macam tak selesa ke tau. Kau main game dengan keadaan tak selesa. Oh, macam tu lah. Oh, sniper tengok. Tu, tu, tu. Maka. Tunggu ni. Okay, okay, okay. Hey, he's welcome to the stream. Thank you for follow. Thank you for the like. Hey, rumah depan tu. Eh, ada orang eh. Okay, okay. Jangan tentu, Abang Hiz. Welcome to the stream. Thank you for the support, bro. Welcome, welcome. Ambil bangun ni ya, bro. Thank you for oh, pengitan ni. It's gone, bro. Eh, jah kopi, soft cup. Eh, ada. Boleh. Datang rumah. Tapi kopi aku tak ada, tak ada art lah. Ya, kopi luak dia tak ada art lah. Dia suka pahit gitu dia suka. Dia kena bagai dia. Ya. Dia tak ada art, dia kena ok. Kopi luak sekali minum tak sedih dah. Kepahitan dia. Ui, mantap. Oh, sekali minum je luak lana. Hey, Min, ni apa tahu tak? Kau balik tu kan? Ha. Tak kacau banyak. Kau pergi dapur, kau buat kopi lain. Oh, dia memang tagih kopi. Gua kau tagih kopi macam dia. Lah kali kopi tak degih ada ayak. Dia kena beli Red Bull. Red Bull? No, Red Bull kan caffeine tinggi. Tinggi pada kopi lagi. Oh, tak tahu lah tu. Main. Rumah depan ni. Kemau. Dia kena ubi. Kopi luak fresh daripada kawan. Kau sniper. Kopi luar. Sniper. Sniper kanan lah. Ke kanan. Sebenarnya Aris. Welcome to the stream. Woi, wepo. Aku guna M4 ya ni. M4 30 peluru dulu jalan terus. Yang ha? Mana tak perlu follow tu. Oh, nai, bro. Eh, busi, gone. Gone, chang. Wow. Your team made it to the safe zone. Ada orang sebelah. Okay. Jangan lupa eh, korang kalau TikTok tu apa. Yang tap skim eh. Banyak-banyak sampai dia FYP. InsyaAllah. Siapa? Dua. Paling kurang dua. Ah, dah nampak. Tingkat bawah. Ground floor. Send over for you. Thank you, bro. Teke. Oh, wah. Walpak rengeng. Kalau tag kau. Aku sini. Oh, game. Pack of mah. Sakit lah jari kabel lepas ni. Fakrul Razi. Selamat datang, bro. Mah. Kau kita rush. Rush lalu ke aku bangunan ni? Ya. Ubat tak lagi. Hah? Coba lagi. Dia rasa oh, rush lah. Boleh lah ni. Atas. Makan ni, tak tahu dia pula makan. Baik, kita tunggu sayang kita ni. Jakit. Aik, sorang lah. Okay. Sorang lah. Semuanya tak apa. Tak dia ada AR yang tak menarik perhatian orang ramai lah. Okay. Boleh lah ni. Alhamdulillah. Oh, tu ada lagi tu. Sumi pecah. Ada lagi. Sebelah. Berapa orang? Oh, tiga orang. Seorang dadang, seorang lagi. Right here. Okay, white tu. Oh, aku miss tadi bro, aku tembak dia. Dia lain eh. Kena biasakan dia punya tempat sensor lain eh. Miss aku tembak dia. Dia macam aku ingat feeling masa guna Viper Mini dulu. Dia mod Viper Mini tu kecil. Dia pegang main kecil game. Dah Viper Mini tu gitu. Kau daripada the header kau main. Rasa memang cukup-cukup tak selesa nak main game. Tapi kau main kot. Last kali. Bisa pula gitu. Lain lah jadi. Bila dah biasa. Nanti apa mouse flat kecil gitu. Ha, nak tengok. Mouse. Cik boleh habis dah. Pekung orang tak sakit. Pekung ke? Kau punya kena. Sen kita tu duduk stream dari kota tu. Muka buk. Muka buk warna biru tu. Haa, gitu. Boleh sebut asal macam? Tak ada masalah dah. Kalau sebut itu tak terbit notification apa?
Ah, siapa yang remind kau? So, habis lah remind kau. Bakal kau sebut itu ke berada, eh? You're in the top 10. Well done. Jailbreak sekali buat obat. Habis dah ke? Nah, habis dah ni. Tinggal 10 orang, 9 orang lagi. Tak benar dah ni. Saya mau buat kopi luar kali lagi. Ambil hot fresh tu bit tu, nama tak payah bahasa. Oh, dia panggil air dia molek. Air dia tu, sedap. Kopi luar tu tak suhu pun dunia macam tak? Saja dia tu banyak sedap berkali dia. Memang sedap. Memang macam minum lah. Kawai Haji Bang. Oh, bang lah. Bang kan lah, bang gua tu. Oi, mati kau, Kik? Bau lemak. Berlemak. Kau tembak lagi. Oh, lemak yubu dia lah. Lemak yubu dia. Alhamdulillah. Dia ada lah kalau macam tu dia mau biasa minum kopi kan. Eh. Belakang ni ada. Itu bau ke apa. Macam kau beli ni. Dia bau coklat ni. Karena lepas tu bau. Dia kopi tapi dia bau coklat. Merah. Ada kalau ada presentation lagi puas hati tu. Kopi pus kopi. Ama kau tak full. Beribu dah kena dah pula. Dia stop ni. Oh, duduk atas ni gila-gila ni kalau tak ada orang eh. Oh, ada orang. Tu rumah depan. Biar di rumah depan. Oh. Pasang extra dulu tu. Oh tu, bawah. Untuk aku berkepuk-kepuk. Gitu. Satu lawan tiga. Tu kanan. Kau undang bro. Gila tu bro. Oh, gila-gila. Gameplay Turki Gaming RGB Red Dragon. Olak Koja Shadowbank Gaming Takoyaki Demik Darat. Tapi si eh kalau luar tu, dia paksa makan kopi. Huh, memang idol lah. Tak lain tak? Main ping tinggi tu. Ping berapa lagi? Ping kau ambil? Berapa? 220. Ha, nampak tak? Gameplay Turki lain dia. Geng-geng Erdogan ni. Ha, dia makan donut kebab. Memang tak tengok lagi geng-geng kopi luar ke? Ya, kopi luar dia get je lah. Main dua game bunyi lemuh. Lemuh. Oh no tu. Oh awak. Eh awak. Bunyi get tu. Orang ingat dah dulu. Ada lobby ni. Ha. Dia lain Turki ni. Tengok tengok brother hok goyang perut. Dekat Turki tu goyang perut. Ha lain ya. Dia goyang perut. Memang lain ya. Dia kelakar tu. Oh, Turki lah kan? Mudah kan? Gi goyang perut ke? Eh, lepas tu aku bagi makan. Oh, aku boleh goyang perut juga macam ni ni. Sekala pap-pap-pap dia punya lagi. Ada lobby dah. Ada lobby dah? Kau dah mau kaya dia dah, dia payah kot nak join squad ni. Squad ni. Kau memang asal kaya dia dah dah ni. Bila masa kau kaya dia tinggi ni. Kau tu demo yang tinggi deh. Meta kau tu yang tinggi. Meta. Dia paksa makan kopi. Paksa kau? Eh, tak kena paksa. Pergi kau tu. Pergi musuh kau tu. Makan kopi. Paksa kan dah? Dia makan kopi. Yang ada farm di Indonesia. Dia buat kan? Dia makan buah tu. Bukan. Dia paksa ni. Dia ada farm. Deh, dia makan buah kau tu deh. Buah kopi tak, tu dah. Lepas tu kopi. Dia makan dengan butir-butir tu. Tubik tu kacang pun duduk di jubur dia ambil sebutir. Tapi bila farm. Maksudnya dia duduk suak. Cang balik-balik. Oh ni habis baru ambil ni tadi. Habis baru ambil ni. Dah legok tadi ni. Berair. No, berair lagi. Bang molek lagi ni. Oh, tinggal kata hok sedap lagi tak payah bahasa. No. Dia panggil air. Kalau orang air tangis ha, kalau gua tu air gua tu. Air gua tu. Ha. Kopi luak ke? Ha, kopi luak. Kau pernah minum kan? Aku tak pernah try aku.
Cang suruh luak berok dulu sana. Tak kopi ni. Lama mohon. Minum kopi. Eh, dia got tu ada juga kau Malaysia kopi luak tu. Ada, tak ada. Eh, mahal tu dekat kopi got tu ya. Kau kata mahal. Kau minum aji. Eh, boleh ya? Tahu. Boleh. Dia basuh ke? Bukan aji, dia ambil butih dalam got tu kan. Dia cuci bersih. Tahu lah gano dia kira guano tapi kat Indonesia. Dia mesti ada putih kopi. Makan baru nak ambil kopi. Kau kawan tak kekit ni dia. Nak ambil putih kopi tapi sekarang tu kan dia tak imelik. Sedap kopi luar. Harga mahal. Dia lembut rasanya. Berapa harga dia? Tapi dia rasa kopi lah kan. Dia tak ada rasa macam, eh ni macam baru dapat pagi tadi ni. Ha, kalau rasa macam aku tak boleh minum. Tak boleh minum. Kalau rasa kopi saja boleh lah. Sampai boleh rasa, oi ni macam baru utik ni. Berapa FPS drop pula? Bom. Untuk kau rasa PC demo je kena beli kat kelas. Super komputer NASA tu. Pak NASA buat kaji cuaca ke apa kau deh. Kau tak buat game capture. Ah, kau tu soal live demo kau. Kau tahu kau stream itu kau guna OBS ah. Kau guna OBS kau ni. Oh. Dekat tu bereng balik. Kau demo tengok kau je semua tadi. Beratus juga harganya. Ada kat Shopee ah. Ke tak ada? Tak pernah rasa aku. Mahal eh. Beratus ringgit tu. Berapa gram tu? Mahal betul lah. Memang daripada Indonesia. Malaysia tak ada benda tu. Malaysia musang dia. Serbuk kopi dia lembut dan lemak. Tapi jangan banyak-banyak. Takut tak boleh tidur. Oh, kafein dia tinggi ya? Bagaimana ya tanya kompok ni. Hey, IFFD27. Thank you for the key. Mantap, murah rezeki kembali insyaAllah. Oi, bunyinya tu hayat murah rezeki kembali. Let's get it on. Sebab saya dapat kopi tu free. Sebab airport buang banyak. Oi. Oh, ajar sikit eh. Nak rasa sikit luak-luak. Tengok je luak ke tak. Hey, kau rasa lag. Mana eh, B? Dia mau tengok, B? Kau dah tengok lag. Tengok sering kot. Setengah ratus juga. 100 gram. Uish. Mahal juga bro eh. Setengah ratus. Lagu mana setengah ratus? 50 ya. Kau kena? Setengah daripada ratu. Let's get it on right now. Kau seratus setengah. Setengah ratu macam mana? Setengah ribu eh. Eh setengah ribu bukan kopi lah tu. Dia mau minum ngapok-bokok kopi yang merleh. Boleh tu. 20 FPS. Oh, jadi sorry pak awek tapi ramai lagi. Aduh, no internet eh. Internet ke pasal internet? 20 FPS. Main apa no? Ni main Call of Duty Warzone. Ha, Warzone 2.0 yang terbaru. Oi, tak selesa aku nak main. Thank you for the like. Thank you for the support. Mana gig? Kau ada jumpa gig orang? Insya-Allah. Kah? Tapi tak tahu dia sampai sangkut lah. Dia rasa macam aku slow rasa dia. Sekejap eh, aku try kebalik. Okay, sekejap eh geng. Sekejap eh, aku setting balik. Sengah 500 ya 100 gram. Weh, 500 ya 100 gram. Oh gila, 100 gram 500 ya ada kopi tu. Memang dah mahal. Oh mahal ajak kopi tu. Weh, kena bela juga ni. Tak nak tak burau ya. Oh, pecah juga buku musik aku tu. Berok. Mana ni enemy ni? Dia spotter aku tadi. Oh ni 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 ki, mati ki. Down one, down one. Kik, aku motar dia, Kik. Aku motar dia, Kik. Kau masuk je. Ya, ya.
Aku shield, aku shield. Ada seorang lagi dekat kau, okey. Oh, mak, aku tak boleh masuk. Ya. Aku tak boleh masuk, okey. Apa sini ya? Oh, tak ada armor dah aku. Terus sama sangkut, sip. Baik, yang shotgun ni. Aku tak ada armor, tak boleh masuk. Kalau tak ada armor, dia ada shotgun, one shot je lah aku. Tengok setting ni, aku tak ubah apa pun. Semalam aku okey. Pelik apa pun salah dia. Pelik apa eh. Awe tak ada. Oh ya ya. Kebidang awe. Tapi kalau kau select program dia, tak? Kau select program dia, lepas tu tengok dia main tak lag. Oh, tak lag ni. Dia main kan? Tak lag. Kau main laju orang lag. Tapi bila kau tekan program kau main ni, kau tekan main lah kan. Jadi sakut lalu. Demo buat display kat virtual kau punya? Ni tu lah virtual. Virtual. Oh, ramah je. Habis, it's gone dulu. Habis hak lagi daripada sini. Dua team ni. Oh, ramai. Ramai. Aku nak pergi buy ni. Duit ada cukup dah ni. Mana ada buy, keep. ATV marked. Good loot here. Head to the safe zone now. Aku tak yakin nak lawan orang dengan mouse ni. Pegang tak sedap rasa dia. Sebab tak biasa kan. Bukan sebab mouse tu. Sebab kau bentuk baru kan. Ada orang kat situ ke? Ha? Dekat bay lah? Eh? Dalam park ke? Aku dah pergi kat bay. Berada depan. Dalam rumah ke? Assalamualaikum bosku. What's up? Dia masuk rumah aku. Okay. Apa cerita Jamie? Genji. Lama tak nampak awak lah. Genji. Jangan drop kat kawai. Jangan drop kat kawai. Dah. Okay. Jangan drop kat kawai. Apa cerita bro? Lama tak nampak bro. Sihat bro. Hantar kan ni. Ada je kat Discord lost. Ya, aku tak perasan bro. Kau. Ya, aku punya live kalau sangkut kan. TikTok kan. Terus ya. Aku tak tahu apa masalah. Kau sebab game ni kau set priority ke apa tak? Kau tahu. Jeng. Aku buy balik semua ke. What's going on over there bro? Tapi masalahnya bila aku tak turun tau. Bila aku turun fight, memang teruk gila je lag. Teruk gila. Allah, laju lah. Laju. Okay. Allah. Oh, dah kereta ada tepi lah padahal. Oh, gongs. Ni aku dah siap pakai virtual ni. Rasa kopi sajalah Jen. Dah cuci bersih, keringkan, roast to perfection. Tak pernah rasa lagi sebab terbayang biji kopi keluar kat situ mana kan. Mana keep? Itu mana? Aku pun tak pernah rasa lagi. Tapi sedap walet bunyi keyboard. Tu baru musih hak begok. Bunyi keyboard eh? Bunyi eh? Dengar keyboard. Aku main tak lag. Serius, tak lag. Keperlu aku guna mic ni. Kacau sangat lah bunyi keyboard. Setengah ribu IDR dalam 100.5. Duit tak ada nak beli. Eh tu? Oh, kan. Sikit. Tunggu je lah. Tunggu kat rumah ni.
Oi, tak boleh ni. Tak boleh ni. Bawa snack boleh lah. Ada orang datang. Berapa tau? Kat bay. Bay aku? Tak, bay ini. Okay, bay kat luar. Okay. Mana team tu mati lah? Okay, aku dah... Oh, dah siap. Oi, dia rasa macam selu sikit aku nak ni sebab pegang tu tak kena. Macam kau tak yakin nak gerakkan dia laju. Okay, dah kita buat sedap bunyi nohan. Cari kita okay. Bagi tu turunlah Kim. Dengan masa tengah buah gini kau ataupun tanya dok dia apa bunyi kau. Kuat bunyi dia. Sebab kick FA kan. Apa ni? Zamri. Welcome bro. Hey. Bunyi jelas. Kuat tu kali kita. Tapi okey tak terganggu sangat. Okey. Oi macam. Tapi bateri dia kan. Bateri dia 8 jam tak silap. Tapi kalau tengok bawah dia ni kan, dia punya job, dia punya apa, ironing, dia punya iron apa semua dia potong ni kan, tak clean bro dia buat kerja. Oh, kalau tengok bawah dekat bot dia ni, aku tak tahu lah macam mana jadi 600 quality macam ni. Memang rip off lah. Dalam 8-9 bulan nanti boleh main Hogwarts lah kita. Macam okay, kawan nampak dah kawan dia masalah mak. Gapa? Bingung. Cik kawan pop up masuk duduk di kanan ni. Boleh naik pulu lalu Min. Chat ke apa ya Chah? Ada ke chat demo live chat tu demo boleh pop up ikan ni. Oh, lepas tu beres lalu. Beres lalu, dia boleh lalu. Oh, beres hasil tu je apa masalah dia? Bong. Bapa pelik kata demo tak aje buat atau buat atau tak? Tak buat. Alu. Kami nak mudahlah nak tengok chat lagu mana ke. Okay. Oh, dekat chat ke apa tu? Raja, thank you for the like and share, bro. Aku dah drone, Kip. Kalau ada orang, Raja, aku try tengok. Okay. ada orang beli. Dia macam muscle, dia macam muscle memory kau lain terus lah. Bawa okay ni, apa-apa ni? Lain terus lah. Okay tu. Ya. Ada apa? Hey, Uncle Roy, dia macam lambat sikit aku rasa nak main. Oh, nak pusing-pusing sebab kau tengah dalam keadaan tak selesa pegang. Bergegar shit. Ni yang kita tengah guna sekarang ni. Main Warzone. Gila-gila. Keep, aku dah ni. Bateri dia kat mana bateri dia? Ada apa? Tu best. Boleh, okay. Best. Dia kat mana member tu? Dekat ni, base. Oh, ada dua tu. Self revive dalam tu. Ada dua. Ni aku tanya. Mudah tertekan tu batu tepi. Comel sangat mouse dia. Comel dia mahal lah tu. 600 ni harga dia. Cluster dekat bye. Tak ada ni. Memang lain lah. Main game. Kena biasakan dulu kan. Ni baru guna ni. First day. Ni. Tapi kalau tengok kualiti tu, tak rasa 600 lah. Dia turun sini. Kualiti dia. Tak nampak. Okay. Situ lah yang tembak. Kalau plastik mouse ni yang puas hati bagi aku kan, dengan harga kan. Plastik mouse palsa. Plastik mouse palsa. Palsa rasa premium bro. Aduh, dah nampak kepala dia dah. Aduh.
Haa, crack. Ada dua orang Kontrol hujung jari ni. Haa, memang fingertip lah. Ada orang dekat rumah ni. Tu, situ. Dua-dua kat atas. Dia caw. Dek, dia dah shoot aku tengah nak caw. Jom lagi. Oh, dia. Kau tengok kiri, aku tengok kanan. Okay. Eh, macam mana bro Zamri tu? Bantai ni, Kip. Game the day ni. Before, memang. Sini. Not every day, tak peduli day apa dah, ha, aku rasa. Oh, dia naik balik. Tengok gameplay, tak boleh belah tu. Go. Tengok yang latest dia, punya gameplay. Down, one. Nice, aku datang. On the way. Rolling flash grenade! Dia bangun. dalam rumah. Aduh aku. Oh, belakang. Oh, kena dia. Oh. Day before, tengok trailer padu kan. Tinggi. Tinggi juga harapan, tapi kita tengok gameplay yang latest kan baru keluar bila semalam. Meh, kemarin dulu. Ale. Oh. Belakang. Apa? Tak ada. Aku dah crack. It's gone, bro. Look, keep. Tu weapon dia, weapon tu lu full attachment. Mantap, Chah. Tak lag dah. Alhamdulillah. Kiranya dapat tahulah dia punya source dia. Benda tak source dia. Tapi Sons of the Forest tu, itu kena main. Dan juga... Apa nama dia harta game? Hogwarts. Berapa bulan eh? Kau beli yang... Deluxe ke? Berapa bulan boleh main? 8? 9? Apa lah cacat bunyi cluster ni? Hey. Okay. Macam susah ya duit tu. Marketing okey tapi rasanya ada game dia tapi dia tak tapi marketing okey tapi rasanya ada game dia tapi tak seperti diceritakan. Padu tu dia buat trailer tu. Aku tengok trailer yang menarik sebenarnya, trailer dia tu, konsep game tu. Tapi mungkin dia boleh improve lah kot. Dah delay lagi tu. Tengok macam contoh No Man's Sky kan, teruk juga kena mula-mula. Lepas tu dia improve kan, sampai jadi baik. Ha, kalau dia boleh buat macam tu, insyaAllah okey dah kot. Tengok macam Cyberpunk, teruk juga kena Cyberpunk. Lepas tu dia pun improve. Ambil yang diulak je dapat early access. Dia kira berapa bulan boleh main. Awal 72 jam, maknanya berapa bulan? Oh, 8. Berapa rata? 9. 4,000, 4,000. Dia tak banyak duit sekarang, Ki. Box orange ni. Dia jenis loot tu banyak. Loot yang kill streak macam tu lah. Tuan. Tak. Oh, dah atas. Oh, ramai ni, Ki. Corporation je lah atas tu. Buka cluster mine semua. Cluster mine kau ada tadi kan? Cluster mine kan? Ambil ni pula. Kau sana sikit. Ada lagi custom mine. Kena kat tingkap tu. Dia min. Ha? 2 AM 822023. PC release time tak sama. Oh, konsol awal lagi ya? Lagi aku terbang atas tengok berapa orang lagi. Tak nampak ni, Kik. Oh, ada, Kik. Tu. Seorang. Macam dia caw lagi. Dia caw. Oh. Tu ada orang jalan keluar. Kau dengar tapak kaki berapa dia seorang? Tahu. Dua. Tu, Min. Beli mat. Dua. Beli orang. Okay. Duit. Beli mat lah. Mat dia nak kawal. Beli siapa ni? Najin. Beli siapa ni? Lemak lah. Okay. Aku remak lama ni. Tak apa.
ni ada. Problem ke dia mari. Go to. Kawai buka, kawai buka chat. Oh, aku spot lagi. Ada orang tengok dengan drone lagi. Itu masalahnya. Jadi bangun lah tu. Tanda ni, tanda lodak ni. Tanda lodak. Lodak tak ada. Oh, lodak jauh je. Lodak. Oh, jauh lodak. Ni je, ambil. Okey, okey, okey. Bukan ada. Dah ada. Weh, tak yakin aku dengan mouse ni rasa dia. Oh, ada orang sini ni. Kita kena gerak terus ni. Kena gerak masuk dalam air tu. Eh, ada orang kena? Dah, expired. Okay. Ni. Tu. Bro. Oh, bro. Ada orang sini area juga. Haa. Oh, bagi main. Kita gigi lagi. Kita gigi lagi lah. Gigi lagi ni. Ada orang tebak dia tak? Pada gudang. Aku dive seal ni. Ui, air macam kat Kelantan. Aku fokus sikit bila menang ni. Dekat tebing kiri je. Tu, dekat ahli. Atas ni ada. Atas. Crack. Sini. Oh, Allah. Kawan dia tembak. Sudah dia naik atas tu bro. Oh, Allah. Dia habiskan terus. Selfie. Ada orang tembak aku. Saja sikit, circle Oh, belakang aku, bro. Oh, ada sniper. Kik. Tu, sana, Kik. Tu jauh ki sniper tu. He's gone dah ni aku ni. He's gone. Oh, team lain lah ki belakang. Oh. Tak ada ke flavor rasa shisha? Oi, tak tahu juga. Ada ke flavor vape rasa shisha? Ada vape. Oh, vape. Ai teh. Eh, koko tak nampak apa ni. Kampung tu isyak asyik. Ngapa? Harap maaf lah sebab ni lah kata macam ni lah malam ni. Moth macam ni. Moth ni kalau aku tiup ni kan. Gerak ni kuasa ni. Oh tapi jadi kau naga tu Faris tu. Goncang, gembung. Kalau kita buat gathering ni kita kena ejah ni deh. Kita kena ejah gathering kita bawa gun ni. Eh. Gabriel. Gun ni dapur lain ni cang kau guna ni cang. Demo. Kau nak boleh nanti. Kau goyak ramai-ramai, kita pergi ramai-ramai lalu. Dah mula gun bakar. Kau orang tak berasa dah sangka apa. Siapa nak pergi? Kau nak ha. Kita bagi tahu dalam stream ni. Kau nak ha buffet. Hocang itu dia beli bagai kopi dia, tak? Beli dia? Kau tu lah, napih ke apa dia mau beli tu deh. Kau beli gun ni sisa ni. Dapur dia ni. Daripada Itali. Haa, Porta Fita. Haa, dia beli deh. Kau beli gun tu, Porta Madre. Haa, kau beli. Banyak kau beli. Banyak lah, berapa habis? Banyak. Baik, 300 kau. Haa, kahwin ni 15 jahat ya, Cang. Kenalah yeah. Dengan tarah kahwin ni. Tapi kahwin minum meh bukannya berasak ni. Ya, oh, tapi kahwin ada air juga bawah tu. Ada meh, lain. Ada air juga ya, bawah tu. Lain. Di Min Camp House. Eh, ada orang nak pergi tak dekat Konoha Buffet ni? Ha, kita beritahu lah dalam page nanti siapa nak join boleh join. Harga dia RM35 tak silap satu kepala. Eh, macam mana macam? Ya. Dia mau ambil daun pudina deh. Ha. Dia dah lain. Dia tengok dia berasa min dah. Ha, boleh. Oh, boleh. Boh tu daun sup we kocak, buah le air dia. Okey. Daun ketumbar. Daun ketumbar deh. Boh kopi ya, kopi luak. Okey. Kalau hari Isnin beres ah. Dia beri. Konoha Buffet. Boleh masuk bila? Lemo boleh bila? Malam kau siap. Kalau malam kau nak sebabnya
bau kat rumah tu betul tu. Oh, batu fee eh? Fee. Ha? Bapak masuk kejauh ni. Bapak boleh ada air. Kuno air Coca-Cola jadi. Dia pun air Sprite hot gas tu. Segar ni, susah. Apa simple-simple gitu ya kalau. Apa ni? Deh, Farid tu nak join tak? Konoha buffet tu terbuka lah siapa-siapa Azag ke nak mari ke. Kita bagi tahu awal lah sebelum kita buat perjumpaan di Konoha tu. Makan sendiri bayar sendiri lah. Gila sepala 35 je. Ha? Oh, kalau kau bayar tutup page ni. Mari 20 orang tutup lalu page. Tutup page. Bankrupt. Kalau tak ada halangnya kau pergi je. Eh, cah demo siye boleh pergi ah siye. Siye. Pukul 12 ke ha, pukul 12. Ha? Kami segi ali siye. Demo aja gi dah situ Konoha. Kau nak ada lagi. Dahlah kalau kita buat pukul 12 orang okay, betul ramai rasa so, cah. Tau. Kau yang kau memang alah pernah malas pasal malas nak makan banyak gitu kan. Rasa tak sedap. Boleh. Kita nak tidur gap betul rasa. Oi oi. Oi oi oi. Rasa tak sedap lah. Masih mah ke apa? Masih mah ke dia payah 12 ya? Dahlah maksudnya lewat malas lah, lewat malas kan. Oh, warna molek ni barang ni. Ini kau malu kau tu malu-malu. Oh, bila mau marah dia kuana gitu? Oh, bila kau back ni. Oh, bila kau back ni. Dah, pasal duk guna lah saya bini lah. Dah, okey ni. Masalah malas. Kau memang kurang lah tu bit. Kau boleh beda ya malas ni. Kau boleh buka gitu. Tapi, muka nak makan buffet gitu. Tak so, tak minat lah nak makan banyak malas. Suruh tak sedap lah. Dia tak sedap dah nak tidur ke apa. Okey. Tak okey kita nak bayar 35 yen nak pergi minum air sirap ya. Dua gelas. Boleh? Okay, okay. Ada orang aku last okay. At least kambing kena 2 kilo telah. Enemy UAV overhead. Dah letuk ke tak? Tak. Eh, mana? Eh, bunyi ni mic dia ni, Ki. Ki, kau dengar? Ha, mic dia ada ni. Okay, gone. Seko, seko. Tu ada orang tu. Dua orang atas ni. Dia baru parachute atas tu. Oh, oh. Oh, nak pedih aja bunyi kita. Dia buka UAV ni. Dia buka dulu. Dia tembak dulu. Dia tengok aku, Kik. Dua orang, Kik. Seorang datang. Hayang ah. Parking senek kau sana. Oh, garu palo orang sana acu topak je. Habis topak je habis. Oh, kan set kereta gi deh. Kejutlah kau dah ha. Hokage mai tu gung. Hokage tu gung. Wah, ni jadi gini ni. Parking sana senek, parking sana luas. Eh, boleh ni. Tapi kena tanya dulu ada oh, meja tak? Sebab sebab full. Oh, ramai. Ha, improve map ni rasa dia. Curang aku bod. Ora le karnal. Allah. Allah teke. Habis aku aim. Lain macam ni. Aku aim. Dia terlebih lah. Aku ni kan. Aku tolak tu dia pergi lebih. Tak bayar jadi 135 ya. Tapi rasa kena bayar parking. Eh? Parking dia ada sewa rasanya. Konoha tu sewa tempat parking tu. Ha. Bukan parking tu persendirian tu. Bukan kerajaan negeri. Apa? Eh, cara bahagia lain. Bahagia kopi.
Dua orang mak, mak dua orang. Belakang demo. Dia main di demo dah. Eh, dia main tembok gutu. Tembok gutu. Dia dia tu pakai dekat situ ya. Good demo, Mat. Dia good demo tu pakai dia duduk gitu. Dia lepa-lepa mekung. Mula tajam roh gitu ya dia. Tak pergi. Dia tak pergi pokok belakang tu tak. Tembok. Oh. Dia pakai dia duduk tengah tu ya. Nah, itu cara gameplay dia tu. Dia tengah offset lagi tu. Dalam minuman. Pakai duduk seat ke? Padahal dua-dua dah duduk situ. Thank you for the like and share. Sikit dia tu. Sekejap kau nak message eh. Cegah ni. Oh, bunyi wallet ni rasa ni. Keyboard ni. Keyboard lain dia pakai ni? Keyboard pinjam dengan no. Keyboard kawan tu kawan nak jual. Ada bayar dah booking. Tahu. Walgun. Berapa dia jual? 800 lebih. 800 lebih keyboard eh? Kau beli pun. Kau beli 700 lebih. Jual 800 lebih. Dia lain bagi group buy ni. Dia go dia tu. Dia duduk gate ke. Pasal putih bergak kali nak bayar parking lewat sikit mari surat selalu 10 ya kena bayar. Dia pakai dia pakai sistem macam ni ke? Kota baru ke? Ada apa? Tekan nombor pelik apa semua. Kau macam mana? Main nombor lagi. Surat 10 ya kalau sini kunci tayar tapi dengar kata tak boleh kunci dah tayar. Ah boleh. Kau ada kunci dah tayar punya khabar kunci ile. Bakarian tu paling tak sedap, nak scaling je. Pasir putih bawah bandara lain. Dah lah, jangan lah. Mana? Lain. Oh, tengok gapa mu. Pasir putih ni BKM ni. Oh. That was a beauty. Kita bukannya suka bawa scaling. Patut dia ada ni dak QR ke dak. Let's get it on. Kalau rasa macam tak okey, aku putukan mouse. Bagi masa sekejap. Pukul 10, pukul 10. Putukan mahal lagi. Tak sedap pun pegang dia. Cik sangat. Kenapa boleh main macam mouse gini? Boleh, cik boleh. Apa ada. Dia kalau dekat pasir putih tu, dia boleh bayar guna app ke? Macam Touch and Go, Boost. Dia akan tanya ni, Pari. Kalau dekat Kota Baru boleh. Bayar guna app lah. Tak payah bawa duit shilling. Zaya, Zaya, let's go. Orang lagi. Dengar tak? Aduh, sakit. Ini ada. Primary objective. Ni apa ni? Lachman Prophecy. Okay, let's go. Let me UAV eh. Okay. Pelik kau dah orang ramah turun sini dia. Oh, loot dia biasa ya. Bukan loot pada padu. Oh. Tu ada UAV tu. Let's get it on run there. Oh tu. Satim. Satim ya tu. Kita pergi gapak lah dia. Mana? Tu, hujung lah. Satim ya. Hujung sekali tu. Oh, kita pergi gapak mudah kan. Heli yang hari tu. Ni ada vest ni. Heli lah hari tu.
Heli. Ni ada best ni kau tanya best. Heli ambil suasana. Suasana. Heli situ kat min. Eh? Heli dia. Okay. Ha, heli situ. Heli bersuasana ya tu. Ha, dia nak mari dah tu. Mari. Dia UAV kita dah, dah lagi. UAV dah ni. Ni hunted, hunted. Dia ni. Oh, hunted. Ni ada. Situ. Kau buka drone, kau buka drone. Ha. Bro, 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 dua-dua, bro. Oh, lo habis ammo. Ni min. Ha. Kik, kik, bawah bawah kanan kau. Bawah kanan kau. Tengok tu gaming tu bawah tu. Okey, okey, okey. Woi, tak kena ni ha. Bedih gila. Ada luar, ada. Luar sorang. Sorang tak masuk dalam, dah rumah. Okey, okey, okey. Kau flash. Revive. Oh, you play this deep. Down one, flash, dia kena flash. Dia kena flash. Eh, apa benda dia tu? Wah, dia tu macam apa benda dia? Apa benda? Gila-gila. Dia macam tak boleh handle lah. Weh, tak kena ke, aku tembak situ tak kena, tembak sini tak kena. Yalah. Kau beli weapon boleh dah ni. Kau nak buka kau tu? Rumah ada kau panggil? Oh. Oh, boleh beli ledak ni bro. Boleh beli ledak. Oh, boleh eh. Jalan terus. PT banyak dah ni. PT banyak dah. Jangan beli weapon, jangan beli weapon. Dalam group pasal putih, memang hari-hari ada orang complain sebab parking. So lagi dia minima hot nak sama deh. Ada bu 14 sen dia makan gitu jadi duit. Pasal dah kau kita berhenti mata. Dia bayar parking tak ada tak ada pun sama. Tak kena sama walaupun berhenti semata. Oi, patut kira gun apa PT dia makan. Oh, 14 sen tu. PT har eh? Boleh jadi. Ha. Macam mana? Oi, tak kena aku tembak dia. Dia jadi macam susah aku nak kontrol kiri kanan. Oh, stronghold terus, ha? Oh, okay. Stronghold. Kena ambil awal kau ni, dia orang yang mari. Oh, gua kena shotgun. Kita kita nak UAV. Jumpa dah dia punya tu. Dah. Dah, kau dah disable lah. Mantap lagi. Enemy kau. Ambil bait nanti hilang. Ambil bait nanti hilang. Tu, titik-titik itu tengah tu AI. AI. No. Oh, gitu nak berhenti meta pun kalau tak saya bayar 10 ya memang kena bayar juga pakai 15 sen. Oh, gitu ni. Dia ada orang main sama lah. Dia tinggal kertas ke? Dia pering ke macam mana? Ada sistem tak? Macam kertas baru. Beli weapon lah. Beli weapon, beli weapon. Beli dah, siap dah, siap dah. Dah lah. Kau nak beli ke apa? Beli? Ni. Setakat ni pegang paling sedap mah aku pegang Palsa X2 lah. Paling sedap aku pegang. Oh, mari sama di jalan dengan motor. Tunggu super poli. Oh, geram nak atas kata. Apa dia? Kau cerita aja. Tak. Di ni. Di peringkat letak atas kereta. Dia bukan city city ke apa dah sangat. Kereta baru city car park. City park. City park eh? City Park Wall Park. Bawa. Ya, dia buat kerja ikut dia. Ada. Dia habis saja sebut Park Wall Park gitu ya. Mana? Okey, kalau salah sebut jangan kau pula Wall Park. Oh, dia bukan Wall Park. Ada orang drop tu. Mana? Arah. Tu, marker tu. Dale. Oh, dia dua orang drop. Oh. Baru daripada kau tu daripada apa nama dia tu? Gulak. Gulak guys. Habis saya kita tinggal kau ni. Kalau dia orang masuk jadi dah tak apa. Kalau orang masuk, orang nak masuk tu kita nampak dah. Ada UAV ke?
Yeah. Oh ni kawai pot dulu poko. Dua ke. Dua lagi. Lain tak sama. Kalau dia melor lain, main gorih-gorih lah. Dia punya tiket tu lah. Dia kalau perang canggih bandar, okey. Orang tak marah benar. Koci pagar, koci tayar, kau saman ni. Perang canggih bandar teruk. Eh, macam bangunan ni boleh tampung banyak mana orang. Okay. Tapi, bila orang atas nak buat bangunan, dia luluh gitu ya. Tempat parking tak cukup. Jadi bila orang terpaksa parking tempat yang tidak sepatutnya, dia pun sama. Nampak tak perancangan fee? Daripada pendapat kawal lah, daripada segi perancangan bandar yang lebih mantap. Tak jaya lah. Ya, contoh kan, betul tak aku cakap lagi, contoh kalau bangunan ni boleh tampung orang ramai. Jadi bila orang hantar plan bangunan tu nak buat, dia kena tengok, oh ni boleh tampung ramai ni. Jadi kena sediakan bangunan, tempat parking ramai jugalah, baru dia lulus permit untuk buat bangunan ni. Tapi tak, tempat parking 5 biji kereta je, bangunan besar gila. Jadi tak masuk akal lah gitu. Fail lah perancangan bandar. Memang siapa akan panggil arkitek. Memang akan jadi masalah parking lah. Kadang-kadang tak? Orang dulu tu bermasalah. Bila kita boleh bangun ni hak lagu tu dah. Kita nak tanya kepada muka tanah orang dah. Dan ni untuk bangunan-bangunan baru lah. Dulu tu kita tak kira. Bangunan baru memang ketat lah ni. Sebab tu kalau nak buat kau-kau kena ada keluasan plan ke apa semua tu. Dia tengok sekali lah tempat parking ke apa. Tempat parking kena cukup ke apa-apa dia dulu kan? Yes, lo ni tak ledak, buat belak-belak gitu. Dia selising sampai jetih direct jalan punah. Oh, tu normal tu, jalan punah. Dia suasana 4x4. Dia panggil off-road extreme gathering. Kalau nak tengok gun ni je, UAV. Ada, kan boleh? Dari kotak tu, dari kotak atas. Bird's eye tak ada dong. Bos saya tak ada, aku terpaksa mencari makan macam ni lah. Oh tak ada UAV lah. Ini lagi, ada dua sikit ni. Oh ada dah, sorry bye. No, porakit. Bawah dekat aku ni. Jom, gas. Boleh, kami. Oh serabut ni. Aku AI lah. Aku pergi straight ni, segenap kanan. Mana tempat ni? Oh sakit lah tangan aku ni, jari. Sekrem lah. Ha? Dia tak sampai lagi. Dok, kau kena tembak kau AI. Oh. Oh, sakit jari mak deh guna mouse cik. Oh, sakit jari. Macam mula-mula kau guna Viper Mini sakit gitu, tapi kau last sekali saja tak guna. Tak loot lagi sini ni. Aku tembak mungkin lelaki lah. RPK thermal lah jen. OP tu TTM pun thermal. TTM apa? Team Detect Man. Nama apa skop dia? Mana ki? Okay. Semua nak kumpul. Ya, nama ke apa? Kau ambil weapon ni. Ada orang kat kau naik kereta kau. Turun kereta bro. Demo tak? Dia kejar dia turun dulu rasa. Dia turun. Tak cari kill streak kau kalau ada. Oh, ni ada ni. Down tu mak.
Mana? Itu. Okey, mampu dah. Pak kereta, kereta hidup, kereta, kereta hidup, kereta hidup. Kereta masih hidup, kereta masih hidup. Eh, kat kadang pun memenik. Ya, aku kat UAV. Kalau mak silap, kat UAV online. Oh, ada, ada, ada. Dia keluar, mak, mak. Dia keluar, mak. Oh, dia keluar. Dia keluar ni, dia rumah. Bagus lah. Oh, down. Down, down. Down. Ah. Oh, loh. Tak ada lah benda dia. Tak boleh lah. Crowded. Mak tu? Mak tu? Ada lagi dalam rumah tu seorang. Let's go lah, bro. Let's get it on. Ah, tu? Tu, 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 tu. Oh, loh. Tak boleh parachute lah pula. Tu, dalam rumah lah, bro. Rumah kan dia. Kiri kan dia, kiri kan dia. Eh, belakang pun ada tu. Oh, belakang tu. Ramai tu. Satu tim tu. Kik. Kau datang sini dulu, Kik. Oh, aduh, mati aku. Datang, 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 datang dulu, Kik. Datang dulu, Kik. Aduh. Kau cover. Kau orang. Aku precision atas. Aku precision atas. Aku seri baik. Saya cover dulu. Saya cover dulu. Oh, kena aku ni. Oh, belakang depan ni tengok aku ni. Oh, ada orang tembok. Ni, sini, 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 sini. Cah, rumah ni, Cah. Mana ni? Rumah cover. Ni, ni. Cover dah cover mak dengan ni, ni. Sekejap, aku play jaman. Haa, boleh. Aku cari jalan nak naik. Aku tak boleh naik. Kau tak nampak ni, hot sebelum. Tak nampak, tak nampak lagi. Hot depan mak dah. Kau nak tengok hot cover hot mak ni sebab full team. Oh tu tak apa, dua orang. Okay. Dia tengok, dia tengok situ je. Ali kawai tu. Okey, okey, okey. Oh dia dah lagi. Eh? Dia lagi ya. Eh? Oh cha. Bro, SMG. Berapa orang ya? Sorry ah, tak kawai, tak kawai. Okey. Oh tak leh ni. Tim dia tembak aku. Oh sedap was snap dia ni. Pakai was snap pula. Ada je. Ada, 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 ada. Dua orang. Dua orang, dua orang. Ni rumah ni satu. Di bawah. Eh, kopi lah nama dia. Apa? Dua, dalam rumah ni dua orang. Nama dia kopi, cik. Sekejap. Eh, empur laju. Nama apa tu skok dia tu? Boleh dia cuba tu. Dia nak lari. Aku down. Crack, crack. Tiga orang semua rumah tu. Eh, jom lah. Kita masuk circle. Eh. Oh, mampus kau. Termasuk circle. Haa. Oh. Kalau nak attack. Kalau nak attack dia boleh. Eh, kau kena kat mana, Kim? Kat tu. Aku pergi. Pergi ni. Oh, ni. Barang orang. Down one. Down one dalam rumah saja. Okay. Aku pergi ambil barang orang. Kita tembak tu. Oi, aku kena pergi ni. Okay, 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 okay. Kau pergi lah, kau pergi lah. Apa, mati apa. Nak buat macam mana. Down, sir. Okay, okay, ada apa-apa. Ni, ni, ni. Oh, tak boleh naik lah, tak boleh naik, tak boleh naik. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Main basmik dia bakar. Gila. Tak basmik. Dia mau naik kan atas tu macam. Oh, dia mau parachute lah dia tau. Kau parachute ni. Kau down tu sorang ni. Boleh naik ni. Dia boleh nampak dia. Kut lubang tu. Dia boleh nampak dia. Kut lubang. Oh aku boleh naik. Aku boleh naik. Aku boleh naik. Ada tangga. Ada tangga. Dia mau lepak tu. Dia mau lawa lah dia. Ada tu rumi tak ni? Eh. Tupik dah. Eh dia terjun ni sah. Oh terjun. Terjun key remote ni. Key remote ni. Key remote tadi. Dah lah min. Piti banyak min. Dah lah min. Ada. Ada circle. Okey, merah. Eh, lepas ni dah on lag. Memang sweat lah. Hostile UAV in the area. Tak ada bagang. Ingat ni, dia ada psycho. Dia tu memang sweat kan. Ada lah, ada lah situ, Kik. Eh, tak ada, tak ada. Silap. Moment tu sweat gila, cik. Baru, alhamdulillah.
Ada buy ni. Ada buy lah. Kau boleh buy. Oh tu boleh buy kot. Alih tak lepas. Tak lepas masuk sini. Masuk kejap ada. Gas mask ada. Sekiranya dia orang ni. Mari sekegok ni. Sekegok ni. Mana tu? Mana tu? Ha? Alamak tu. Tembak dia tembus. Kayu kayu. Oh ni tadi. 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 Dah. Dah. Dia memang great touch. Dah dah tu dia tu tu. Ha, dia tengok mula. Dia ni tadi. Dia masuk, dia masuk dah leh. Oh, dia ada revive. Luar ni, kau rasa luar ni. Dia masuk dah leh ni ni. Kau nampak. Weh. Apa weapon pusing ni? Oh, bodoh mouse wheel. Mouse wheel dia, bro. Dia mau bawa so weapon. Okay. Okay. Mouse wheel mousing ni bro. Mouse wheel dia. Zap. Tertukar weapon aku. Mi, sini ha? Mi. Okay. Dekat buy tu, okay, dia akan gerok suka apa ni tau. Nah. Dia akan boleh lah. Boleh pergi ke situ lah. Okay. Boleh beli lah. Eh tak gerak dah. Circle, circle itu dah. Kan circle gerak. Kan kecil je. Brother Brian, selamat datang. Thank you very much, bro. Oh, last hit. Dia berpusing tadi. Ni, berpusing. Mouse kecil ni kata guna ni. Aku punya mouse wheel tu dia terpusing macam mana dia. Dok mana? Mana? Dia tak nak tengok tu circle dia tu. Dia gerak. Dia pergi depan lah. Dia pergi straight je. Tak? Ya ke? Tak rasa gitu. Tapi kau ada gas mask. Kau boleh pergi. Gas mask durable. Nak laju. Tak pun dia mau beli gas mask dulu. Eh kau ada gas mask durable ya? Durable. Okay. Lagi ni lah. Apa ni? Lodok. Aku tak nak. Tak payah beli. Oh lodok. Oh ni lodok ni lodok. Lodok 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 lodok. Mana mana mana? Oh, ada ada dah ada. Thank you very much and welcome everyone. Ada lagi. Agak-agak. Tahu aku baru nak gerak. Eh, ada ada ada. Ada eh? Ada. Kau ada kau ada. Mas apa tu je macam kui. Mas member bagi pinjam. Down down. Okey, lori tu ke? Lori tu ke? Ah, lodak lodak ada lodak. Ada lodak meh, mau meh. Mom. Eh, kau ada dah lah loadout. I need the loadout, mom. Oh, ni macam ada. Signal. Ni ada. Ni peluru ada. Kau ambil dah. Oh, dia ambil tu tu. Lori, lori tu tadi. Lori tu dia ambil position lah tu dengan lori. Pasal dia pasal dia tunggu kita. Main kita cross, kita cross. Ready kereta. Okey. Ya kali. Kau ada munition ya? Kau ada munition pok? Dia kena ambil plate ni, ada tanda plate. Mana kereta tadi? Kau pergi depan ni, come on, come on. Kecil eh, okay. Tele macam aku main. Baru member bagi pinjam ada. Ni kereta buat di sini, kereta buat di sini. Kena kita ni, kalau tak mari lalu kena. Kau pergi dulu ya. Give me. Bak open sini ni. Tu sniper tak banyak ada 4 butir. Ada mission box. Ada mission box, okey. Buka mission box kali ni. Let's go. Ada, ada. Oh, kau buka. Ah, kau buka, okey. Klik nak sambil. Kereta berhenti dah leh ni. Dah ada dah. Enemy UAV. Nah. Nah. Oh, dia buy dah leh tu, bro. Oh ni ada enemy sini dekat lori tu. Jap. Ambil silo ah, silo. Let's go. Jap. Apakah sniper dengan Kimbo ni? Okey. Kena. Dah. Suppression. Ada tu enemy dekat silo tu ya dia. Ni. Mana? Kat sini. Belakang. Oh, belakang. Bro. Ada tembak sini. Ada abi. Okey. Mana? Solo abi. Solo ni abi, solo sini abi. Okey. Hot ni, hot ni, hot ni. Oh tu ramai sangat situ tu. Ramai tu. Ya. Aku bagi. Ya. Lebih dua orang. So, seorang dah mati ah.
Oh tu, ramah. Sana. Dia dah cross ke? Dia dah cross. Rasa dia, rasa dia pusing tu, dia pusing ah. Ha, tim belah sana tembak dia. Belah sana eh. Hmm, tu jauh tu, jauh tu. Mai lah, kita masuk circle lah. Oi, berpeluh sangat aku guna moh ni bro. Dan macam ke, ya. Kau boleh telan lagi buat ubat. Moh sini kecil. Sini ada deh. Area silo depan lagi ada deh. Punya gunshot ni, sini. Okay. Dalam depan. Dalam rumah, dalam rumah. Dalam rumah. Okay, okay, okay. Dalam warehouse tu. Warehouse ada... Biasa ada kota tu. Okay, silo ni satu. Okay, ada orang tengok belakang. Belakang, belakang. Nampak, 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 nampak. Eh, mak kena. Mak kena. Bro, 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 bro. Dia pergi kan eh, dia pergi kan eh, dia pergi kan eh. Oh, shit. Kan eh, kan eh, dia walk eh. Crack, crack, crack. Okay. Crack it, tembak it. Nice, kid. Kan eh, mak. Tumak, tumak, tumak. Marker, mak. Mana seorang lagi? Habis lagi, tak ada tubik. Ada, ada bawah ni ya, bawah ya. Tu dah. Oh, SMG ni. Crack, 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 crack. Okay, go on. Hantar, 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 hantar. Let's get it on right now. Hey, habis, habis. Hey, Asliza, welcome to the stream. Thank you for the like, thank you for the share. Ada UAV yang kata ni. Eh, hey, siapa dia ni charge? Bawah, bawah. Bawah asal ni? Ada pulak ni, bawah ni, bawah ni. Ni, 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 dia lagi, dia lagi ni. Tu, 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 tu. Nampak, nampak, nampak. Belakang kotak dekat. Gone. Oh, nice win, nice win. Pop, lalu pop, pop. Pilak dia lah, slide. Hujung. Tak ada barang ni. Ay, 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 ay. Ada tag di mana? Dengan ni, Kimbo. Rumah ni ada orang eh? Ya, main, main, main. Circle. Boleh buy ni. Ada tengok, kanan, kanan, kanan. Okay, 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 okay. Nampak? Okay, nampak? Okay, dua okay. Wuih. Oh, dah. Okay. Habis, habis, habis. Tak apa, position. Circle, eh. Kena, apa, cuping telinga. Aku nak, aku nak ambil lagi buy tu kalau boleh beli UAV pop sekali. Dah, dah sedap lah, bro. Sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap. Aku nak try naik atas ni. Aku nak pergi buy. Haa. Eh, mana tangga dia? Oh, dia, dia tengok aku dah. Rumah tu tengok ah. Rumah aku dah. Hmm, macam ada kena naik atas eh. Oh, eh, eh, dia kena keluar, dia kena keluar. Boleh, boleh ni, boleh, boleh, boleh. Ikut saya je ni. Oh, oh, oh. Oh, pedih. Ya. Tak aku rumah ni ada. Kita aku nak ambil rumah ni. Ha, ha, ha. Jap, jap, jap. Biar aku gerak. Ha, kau, kau, kau gerak, kau gerak. Macam ada orang, ada orang dalam. Kiri dia. Kau cover, cover aku eh. Kiri dia. Aku nak tengok kanan dia. Bro. Oh, ada orang. Ha. Ada, ada, ada. Ha, kau, kau clear, clear, clear situ. Ni tim ni dia datang eh? Eh, dia datang, dia datang. Jen, dia datang. Mana, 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 mana? Yo, dia datang push kau. Okay, okay. Oh, kena, crack, crack, crack me. Oh, eh, tak down. Tak tahu ni. Dia patah balik sah. Okay, okay. Kiri kita dah. Apa? Dia, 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 dia pusing, dia pusing, dia pusing dekat ni. Oh, kenapa, kenapa, kenapa? Eh, ni, ni. Oh, crack tu bro. Dia pun, dia fight, dia fight. Okay, okay, okay. Come on, come on, come on, come on. Little bit more. Dia, dia fight. Semua, semua fight. Ada lagi ni, ada lagi ni. Ada, ada orang tengok kawai lagi. Oh, oh, kena. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa, aku save rest, aku save rest, aku save rest. Eh, kiri, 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 orang tengok, kiri. Eh, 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 eh. Silah ke, ah.
Oh, ada ada key, key, key. Nice. Fuck. Habis. Seorang lagi. Ada satu je. Hai, ni belakang ni. Okay. Mana? Oh, ni sini. Luar circle ni, luar circle ni. Luar circle eh? Haa. Oh. Ada ke tengok luar circle ni? Oh, tu bawa. Tu. Tu dia. Tu. Dia. It's gone, bro. Hati hangat dia, Jan. Kita haruslah mencuba. Kemenangan telah dikecapi menggunakan mouse G-Wolf. Kecil gila ni. Uih bengkang RGB ni. Nama dia. Kemenangan telah dikecapi. Ini mouse. Yang dia gunakan tadi. Yo. Sampai sekarang aku guna mouse ni, aku tak tahu sebab apa dia harga 600. Yang enemy punya. Not recommended. Sedap siut benda tu. GG Shaker. Oi, bro Ali ada. Selamat datang. SZ Holotherm. Nama scope je. Boleh mencuba. Mouse kecil macam tu pun boleh shaker je. Boleh. Yang penting kita try. Oh, yeah. Ada scope. Oh, bro Ali ada. Ni dia. Sekejap, kau nak tukar thermal mentah dah. Ni, kau beli gun ni. Oh, kau beli gun ni. Bro Ali, kau beli gun ni. Oi, manis pah mulut, bro. Oh, flavor shisha. Ni, kau beli gun ni. Takkan foil. Pakai letak gini lah. Tak, bubuh flavor, letak atas ni. Bubuh harga, tutup. Huh, dia punya tu deh. Pening kepala aku. Kuat dia punya ni. Sikit dia dong. Sorry masuk lambat. Kasih review sikit tu je. Apa pro and cons? Dia kalau kalau kau betul-betul nak bentuk macam ni kan, boleh lah. Tangan kecil. Tangan aku besar bro. Berapa kali dia aku tertekan button tepi atau aku tiba-tiba tadi mouse wheel dia boleh bergesel kat bawah ke macam mana. Oh tu nampak lah. Oh mouse wheel dia nampak lah. Nampak lah gerak eh. Aku tekan kuat sikit eh. Nampak mouse wheel dia bergerak. Ha. Ha, bergerak. Sebab bawah ni dia terbuka macam ni. Jadi mouse wheel tu kena mouse pad. Oh, dia mouse ni aku rasa dia suka-suka kot kan. Dia boring kan. Dia boring macam eh jom kita buat mouse pelik satu. Sekadar suasana orang raya, orang nak try kan. Jadi dia pun buat. Maka terhasil lah mouse ni. Ada mouse yang lebih baik lagi, banyak lagi lah dengan harga 600. Oh, jadi tengok dah demo post tadi. Ash dia masuk kena flavor aje. Tak kena. Tak kena. Ash pun tak banyak sebab dia kurang angin ke? Oh, angin tu tak banyak. Ash tu mari daripada angin duk lalu sama kan. Mouse wheel tu gerak sendiri, auto gun switch. Ha, aku tengah fight dia tiba-tiba weapon tertukar. Oh. Weapon tertukar bro. Sip baik bunuh juga dia walaupun aku tukar weapon sebab perlu kan. Dia lain. Ciao. Kan. Tengah fight. Dia tembak aku dulu, weapon bertukar, aku tembak lagi. Maknanya, dia patut uninstall lah tadi. Aku main dengan mouse ada problem. Dari segi build and switch, apa dia? Switch, dia guna switch ZP. Build quality memang tak patut jual 600 lah. No. Build quality dia. Betul-betul, boleh beli tu. Ha, apa ni, build quality dia kalau mouse yang harga 400 macam palsa tu dah sedap sangat dah bagi aku. Tak tahu nama apa tu, Yeka. Siapa Yeka? Oh, tahu. Okay. Dan. Tahu. Tak tahu siapa, aku tak tahu. Yeka mana pula? Kita tukar apa nama adik? SZ Holotherm unlock dah. Switch dia dah lah guna micro USB bro. Eh, RM600. Website tiru glorious. Ni susah nak bertahan lama juga ni. Oh, produk mouse ni. SZ Holotherm ni. Hmm, ni ah. Eh, tapi dekat ya ni bro. Tapi boleh try. Tak try tak tahu. Sekejap aku tengok tuning yang ni dulu. Aim downside far. Tak cerai maka tak cinta ni. SZ Holotherm.
aim down sight. Far. Jom. Kau nak terah. Naik. Okay, let's go. Boleh. Beres. Lego sticker. Battle Royale Quad. Let's get it. 600 tu sayang-sayang harga Moth Razor baru. Ha, baik beli Moth Razor baru tu ke? Far nampak jauh. Dekat close sedap. Dekat dengan close sedap. Wow. Kita nak nampak jauh lah sebab long range punya weapon. Bukan nak nampak dekat. Dekat kita ada SMG. Barrel mana dia pakai? Plastik dia ni kan. Plastik dia ni level glorious lah. Oh, glorious mode O punya level. Plastik dia. Ha, jadi siapa boleh bagi tahu kat aku? Kat mana harga 600 tu? Kat mana harga 600 tu? Nak kata switch padu. Dia guna ZP 50 million click je. Orang lain dah 80-90 million click. Nak kata dia guna sensor padu. Dia guna sensor 3395 je. Sama juga sensor dalam Pulsar X2 yang harga 400 lebih. Nah, padu kat mana? Lepas tu dia guna micro USB. Lepas tu dia bagi PTFE. Mouthfeed tak bagi kelas apa pun. Grip tape adalah bagi. Ha, jadi, bila harga 600 tu, kat mana 600 tu? 6 million klik. Lain macam. Bukan 6 million. 50 million klik dia bagi. Ha, jadi kalau siapa boleh bagi tahu kat aku kan. 600 tu kat mana? Ha, aku tak tahu kat mana sekarang ni. Bila John buat close, bukan gitu. Mata dengan John dekat weapon tu. Kalau buat far, dia zoom out. Oh, okay. 600 tu kat auto scroll je. Ah, kau rasa feature tadi kan? Di tengah-tengah fight, tadi aku attack orang tu dengan LMG RPK. Lepas tu dia auto switch SMG, mati dia tu ada. Kau rasa tu feature tu lah. Auto switch, auto weapon switch when in panic. Bagai hadiah kita bagi skibidi di sekali. Yes. Stip, skibidi dip, skibidi double. Yes. Enemy soldier. Memang. Ya. Memang tak jumpa langsung ke feature yang buatkan mahal-mahal. Tak. Software dia macam software dia buat tu kita buka ada software dia ada. Macam aku ingat projek masa aku buat coding masa university dulu. Oh, lebih kurang tu software dia. 5 more to go nook. Nook tu jauh lagi perjalanan. Kena main betul-betul nook ni. Nook ni bukan main cari kill, main nak menang lah. Oh, memang main camping gitu lah. Boleh senang lah menang kalau main cara nak menang. Kau memang duduk buat tengok circle move, tengok circle move, tak payah cari orang. Eh, kau duduk tempat kau lah. Orang datang kau tembak. Aku rasa mouse wheel tu gerak sendiri sebab dapat faulty product. Bukan. So, dekat bawah dia ni, dia memang mouse wheel dia terdedah. Jadi bila aku tekan kuat sangat dia punya mouse ni, jadi mouse wheel tu dia bergeser dengan mouse pad, dia bergerak. Aduh, tak sempat. Dia ni, dia mak pula. Atas mumbung ni. Kena bom. Hah? Kena bom? Kena bom down. Ada orang bawah, bawah. Kat bawah kau je? Haa, bawah aku. Ada dapat, kat sini eh. Dia nak naik.
Tangga, tangga eh? Aduh. Oh, shit. Kau kat mana? Aku kat atas. Kat luar. Belakang kau punya. Tapi member dia memang tak boleh hack tu. Oh dia boleh. Ada ammo lah bro. Ya kalau buat tu black ni dia dah push over. Oh. Aku habiskan. Aku habiskan. Kau faham-faham berapa berat mouse tu? 26. 600 tu barang kot dia with extra grip battery. Tapi battery grip tip murah ya benarnya. Berapa sen ni? Berapa puluh? Mana? Dekat aku tu sakit. Tak boleh. Aiming tu jadi terlebih. Oh, crack. Terlebih aku aim. Bila tolak, dia lagi lebih. Pegang mouse dalam keadaan tak selesa. Let's go. Okay, 26 gram. Aku rasa tu sebabnya mahal. Dia kena ada feature yang ni juga. Bukan sebab ringan saja. Kalau macam tu aku buat. Aku buat mouse dengan daun kering, aku boleh jual 9,000 lah. Aku cakap, oh ringan ni. Buat dengan daun kering. Ya. Yeah. Ni buat dengan daun kering, built-in RGB. Oh, cah. Boleh. Oh, kena. Dia precision, Ki. Tahu, kau gerak. Kena. Tapi dia naik dah, Chah. Dia dah naik tu. Jarah. Okey, boleh. Dia dapat. Oh, open. Keep open. Di sini, Ki. Bawa. Bagi. Tahu. Fight. Boleh, Ki. Boleh, Ki. Cover. Keluar, Ki. Jom. Oh, sekarang dah boleh jalan. Ni, pakai play. Jangan mas throw. Mana throw? Tak ada dekat belakang ni. Look sini Amin, sini. Ya. Safwa. Boleh hadi macam sama Nokia dulu lagi kecil lagi mahal. Oh betul juga. Ni sini boleh terbang. Kalau dia buat besar ni mau 16,000. Support ultrasonic. Ringan nama feature tu. Sebelum ni famous Ultralight kan. Ultrasonic eh. Kita ada orang. Kita duduk sini lah. Ha, dia nak pergi Al-Safwa tu. Pergi sat Shisha tak? Al-Safwa. Biasa ada tempat Shisha sedap saja. Ya. Oh, lutut sekejap. Sini tak ada kopi luar sini. Tak lulus. Hapak kopi luar je lah, Ming. Tak lulus pospakong kopi luar sini. Eh, Boom, mana string kau? Ada sakit-sakit. Kau itu comel? Berada. Eh, mana-mana dah ada ubah kau ni. Dia jadi gitu. Dia berpunca daripada demo. Okey. Bicot dia tu dah. Teori. Set teori lain. Konspirasi teori. 9-11 inside job. Set cah. Dia pandai tak apa. Jenis pandai-pandai ni. Oh, pak. Ada yang tadi seorang aku nampak pergi sana. Ada looter ni. Tak ada weapon. Ambil ni dulu kan aku. Ada turun situ. Ada orang turun situ. Oh, reload dulu sini. Sekolah sana sekejap. Dia nak reload ni, boy. Lodak tak drop lagi tak? Weh, bersih dia loot sini eh. Gila bersih mana? Mungkin company yang buat mouse sekecil 26 gram ni nak bagi impress penggemar mouse. Dia nak rasionalkan mouse sekecil tu dengan Naruto. Eh, aku rasa dia ni lah. Dia nak buat, dia fokus ringan je kot. Dia fokus ringan je. Oh,
benda lain dia tak worker. Website macam apa ke dia? Lepas tu software asal boleh je. Ha? Paling net dengan DPI ya. Tak ada dah fungsinya. Ha, oh, tak ada dah. Apa lagi? Ha, paling net DPI tu. Hmm. Tapi tak jumpa mana apa je jendela tu. Bak plastik dia cahaya gitu. Precision. Mana demo? Ha ha. Oh, gila. Eh, oi, kena. Oh, jauh oi. Mana enemy kat ni? Kau dah nampak ke? Dia dah push kau. Eh, ada lagi atas ke? Ada seorang lagi. Oh, laju. Dia push. Philip. Perisian aku. Eh, kalau ada UAV, kau pop ke? Hmm, dia kaya main-main-main. Nanti tu. Main hantar dia balik. Ha, tu. Ha, bro armor. Bro armor dah tu. Let's get it on right now. Mana mana scope tu. Scope yang dalam umum ni, dalam umum ni. Kat luar sah. Tubik. Dia tubik. Dia tubik. What's going on over there, so choy? So choy? So choy, nama dia? So choy. Ada serai ni. Dah boleh beli dah ni. Cari buy lah. Oh, ni ada sniper. Dia tu memang kena kan Amy tau. Dia dah sore kan eh. Kawai spray dia jatuh. Lepas tu kawai rasa macam boosted armor. Demo current tu. Demo support Jabatan Agama dah sekali buat dah dia. Dia duduk kiri kanan gitu. Dia tunggu demo tu big. Oh, kita rakyat dah ni. Oh, kita rakyat. Jaga kemenahan diri. Impress dengan Moss 36 gram. Tapi ping akik tinggi ke? Tinggi 200 eh? Tak belakir tu. Tak belakir tu dia lapar juga tu tak? Eh, bukan belakir. Hak tu lah. Set hari tu kita nak turun tadi kan? Dia duduk apa di sati. Nah, iyalah. Eh, bukan. Dia ramah dia. Ni ramah juga. Ni cukup power kan, bro. Dah. Oh. Ya dah. Kawan dia tunggu beli. Ya, nak beli ni. Semangat gila je main. Dah. Biasa je ni. Asal semangat lah. Bersuhana ya ni. Ada dia memang satu shot. Oh tu lodi. Oh lu jauh. Ada. Mana arah? Aku dekat bawah lagi. Aku dekat bawah. Ping, keep. Keep, ping kau 200 kan? Tolong tengok, keep. Haa, 230. 230. Tolong tengok, keep. Aku nak beli. Okay. Demo tak juga pasir tu. Eh? Lu. Okay, go. Enemy duduk mana, keep? Dekat bunker. Oh, bunker ada buy tu. Oh, kalau bunker ada buy, kita kena duduk lalu je. Kau duduk, kau pergi depan lalu, Berapa orang situ? Nampak berapa ada bro? Hai mak, ada safe situ. Ni, ada. Mana? Okay. Bunker sana. Be advised, you have teammates outside the safe zone. Tu dia buy tu. Dia buy lagi. Oh, sweat tu. Ada bawah dekat tu. Ada. Kau position ni tu. Okay. Masuk ni, kau position. Tak nampak bro. Ada asap. Sekejap mati dah ke? Sekejap asap prediction tu tak nampak enemy. Dia jadi berasap. Oh tu enemy yang second ni, aku tak nampak.
Kenapa ping tinggi? Akib ni. Akib ni. Port Akib tu kan. Dia duduk Istanbul. Duit yang kawai banyak ada. Boleh buy. Okay, nice. Eh. Dia duduk Istanbul. Memang duduk sana. Kawin orang sana. Apa ni? Apa ni? Oh, dia drop. Ni. Marker. Oh ni bro. Mana? Tu atas tu. Oh kalau kau ada weapon dah. Oh kawan je yang buat side job Steam Turkey ah, ya betul. Malu dia. Oi, ni team tadi ni. Eh, team lain lah, ada dua team. Oh. Kau pakai god tu. Kau pakai skin RPK bro. Skin beli tu. Ada lagi dia ada, dia tu. Dalam bangka kecil je. Oh, gila. Apa tu? Dia nampak, Mat? Sakit dia RPK, Mat. RPK Mat tu, Mat? Dia tiga orang, rumah ni. Oh, tarik dah dia. Kejut dia ada. Eh, mana dia? Ilal dia. Mana mahu cik, Mat? Ada tak? Ada mahu cik, Mat? Tak sempat teh lagi ni kita punya RPK ni. Jadi siapa-siapa yang nak Steam tukar region tu bagi tahu dia, contact dia. Dia beli double apple tadi. Dia dah ke sana. Mari no duk isap lepas tu duk main eh, tak sego mana ni. Lepas tu pergi kedai sisa, kedai jual bagi sisa tu dekat kan dengan rumah kahwe. Oh. Gi tu no pun beli lah dia. Tapi tak sekol lah murah RM15 ya jaga ni. Nutuk dia tu, kau rata. Jangan ada tempat, ada dapat news tak? ISP time nak pasang service fiber kat PPR. Oh, ada. Sedap tu kalau dapat time tu sebab backbone asing kan, dia buat sendiri. Kalau Maxis ke apa benda semua tu dia share juga backbone. Saya bagi lah time. Kalau kat sini mana ada ke dekat-dekat ni? Penang ah, aku rasa paling dekat ada time. Penang ni time. Ayah kuat tengok baris hukar. Saya tak lah Jen. Eh, tak dah. Tak rindu. Gila tadi. Kau isap tadi. Dia jadi kuat lah je. Segar dia. Pening kepala abis. Oh, lepas pakar ni. Aku tengok dia ambil bau je. Oh, bau dia. Bau dia sedap lah. Macam perfume. Padu tu je. 69 dapat 100 Mbps. Time tu kau 69 100 Mbps murah boleh. Melebihi apa yang kerajaan syorkan. Dia sebab dia ambil untung by quantity lah tu. Sebab dia ambil satu blok ke berapa blok bangunan lah. Jadi dia tak ada hal lah dia boleh buat murah pun. Sebab semua orang kalau nak guna internet ada pilihan dia je. Jadi dia boleh ambil untung by quantity. Ambil sikit-sikit. Ambil sikit-sikit ramai-ramai. Tu pun TM tu. Kalau bukan sebab bertukar kerajaan dulu, memang mahal sampai sekarang. Aku ingat lagi bertukar kerajaan dulu. Lepas tu Gobin pun push. Gobin push. Biar jadi murah. Ni tak kira lah parti politik dia apa ke benda. Tapi ada. Kalau tak sampai sekarang 100 Mbps tu 300 lebih. Aku ingat lagi 100 Mbps 299. Memang mengarut lah harga DM. Abang kena carry. Orang carrykan abang ni. Time ada promosi 100 Mbps 69. Pening moga tak letak aluminium foil. Tak tapih dia direct. Habis puas hati bro. Manis mulut bro. Manis mulut.
Itulah aku harap yang kerja boleh namakan 100 Mbps dengan harga bawah 100. Boleh tau. Kalau tak tukar kerajaan kan, hari tu kan, memang mahal macam tu lah Unify. Memang mahal. Lepas tukar tu, dalam masa tu juga harga dia push drop. Bahagia mengaruk bro. Mengaruk harga 100 Mbps 299 untuk rumah dulu. Yang bisnes lagi gila bisnes. Mahal lagi bisnes. Yang dia rumah kedai nak pasang Unify, mahal lagi dia charge. Sekarang ni beza RM10 je rumah dengan kedai. Allah, kau itu terkutip benda tu. Apa? Tak ada masalah. Mana Min? Ambil ni, buat sosa anda. Dekat dalam dom lah. Mana lagi? Sebelah ni ada. Ni ada orang ni. Atas. Mana? Atas tu. Kau ingat demo, Mak? Mana ada orang. Dia. Tapi dia murah dah kalau for company dia. Ha, murah dah. Dulu memang mahal bro. Mak ada lagi, mak ada orang. Mana be? Oh, shotgun tu. Ada lagi. Tim ada lagi. Mana? Ada bangunan ni ada bangunan ni. Gulicing ni dah gerak. Maaf ni. Sorry mak. Kau habis cincin mata kau tak masuk ni. Tak ada. Dah lah. Tidak berharap mana lah. Oh, easy goki ya. Macam ni ya. Oh, macam ni ya. Oh, ya. Mu tak nampak tu. Termenung lama tak stream. Selamat datang, easy. Thank you very much. Hujung, Mi. Okay. Hujung mana? Hujung straight kiri. Oh, ya. Boleh beli dah. Drop BT. Rasanya boleh beli asal. Thank you for the like and share, easy. Hai, jangan kacak. Celah mana kacak, Zee? Piti. Okay, ha. Mana? Ini. Ha, kau drop. Dia. Oh, kiri. Tu. Kau beli mat dia? Ya, top satu. Top satu. Enggaknya di bawah dia mana satu lagi? Down one. Oh my god, I was... Selected squad mate is ready for deployment. Oh, dia mak dah lego tu lagi. Gula. Oh, dia kena main kawai. Mana? Ada mana? Tu. Marker. Down. Bawah aku. Belakang. Atas. Atas dia ada. Atas. Tepat aku atas dia. Ha, atas. Atas dia. Okay. Eh, white. Baik. Kau kena lock, kau down. Dia macam mana white tadi? Tak, macam mana dia boleh white tadi? Dia kena apa? Kawin knock dia. Ha? Kawin knock dia. Dia bila-bila knock tu, dia pasang kawin. Oh, lucu kan dia white dengan white? Knock dengan knock. Entahlah, Jen. Apa terpandang jauh easy tu. Mungkin termenung game apa yang sesuai main kat Steam Deck. Oh, boleh ada hadiah Steam Deck kot. Easy main ni. Hogwarts Legacy tu main nak nanti, Zee. Lama ni Zee tak stream. Dia busy kan. Kau hentak dia mana? Bini tu. Eh, Mayon tu clan mana eh? Got tu. Abang pergi mana Soho? Boleh kita pergi tak? Clan Mayon tu, dia tak tahu je. Ramai orang clan tu je. Filipina.
Malaysia ada, Indonesia ada. Ramai juga boleh join tu untuk meramadiahkan suasana hari raya. Main bila yang keluar join, easy beli sebab excited nak main. Easy beli deluxe lah. Keluar 11 PC. Kalau beli deluxe boleh main 3 hari awal. Ni kita nak stream juga ni. Ingat Z. Kita Z paling handal. Zal. Ada big semua main. Ni, nampak ni. Aku beli sisa sebab ni lah ni. Nampak? Nampak? Ada big sini. Big hilang, gone. Ada floating sini, jauh. Oh, kita ada orang tu. Ramah, tiga orang tu. Mana kau? Dia pergi ke sana tu. Kau bagi sikit. Kau lawan lah kadang tu. Pam, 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 pam. Eh, ada ke mana ya? Dekat stronghold tu. Pak Muhid. Mana bayar kau nak beli weapon sikit? Bahasa tak seronok lah weapon sikit je. Dah baru ingat nak stream malam ni tapi sakit tekak, hilang suara pula. Eh, Izzy kerja buat apa si? Sampai hilang suara ni. Mana ke mana? Ke depan tu? Rumah-rumah tu, rumah stronghold. Ada jaga rumah sukan ke macam mana? Nak beli. Eh, rumah stronghold kat belakang tu ada tu. Kau nak beli weapun ya? Oh, okey. Mari. Kami nak beli ke? Yang ni ada RM15,000 hanya beli saw weapon deh. Atau beli UAV. So, primary saw ke? Okay. Oh, eh. Duit siapa ni? Duit demo? Nak beli saw weapon? Okay. Ujung tu, jangan tak loot lagi tu macam. Oi, ugi. Mana mak? Hai. Ujung ada. Oh, macam ugi lah, tak loot tu. Rindu Easy tak kan? Oi, memang dunia streaming begitu kosong tanpa Easy di screen. Nah, macam tu. Mana mak, beli weapon ammo sah. Easy memang offline FB sebab habuk kerja. Easy design apa ni? Yang pasal sukat je lah. Eh, apa betul kan Easy? Payment pun mesti kau lah kan. Payment kau tu. Bani upgrade habis lah. Oh, boleh lah kalau nak pop. Nami most wanted. Most wanted tu? Hmm, tak ada tu. Mana ni? Dekat tu, dekat tu bro. Belakang tu bro. Come on bro. Eh, dua orang. Let's go. YT for the follow. Welcome to the Philip page. Lepas tu, thank you for the rose. Rose tu ke apa? Dia bagi. Rose, bunga rose. TikTok game mesti ada rose. Oh, rose tu kena beli kau kan ya? Rose ni agak buat air sirak ya kan ya? Eh, yang mok ni. Demo sesek begu. Tahu lu juga pun. Awas sesek TTK. Oi, TTK deh. Boleh tak? Okay. Push. Okay. Easy sibuk dengan job business Easy dengan design marathon ada dua. Design buku menu lagi. Okay. Ya, semuanya berkaitan dengan design lah. Kau ada Easy buat business lain. Buku menu. Oh, menu macam restoran lah. AR. Aku beli secondary eh. Beli Vastnek. Oh, yeah. Dia boleh beli secondary. Walpak. Eh, ya, AV beli air. Eh, dah. Berada dah. Beli dah. Apa? Level. Aku ada kill streak dah. Ni duit lagi kalau nak beli. Aku ada. Ha. Nak beli. Tu, RM500. Kalau nak loot sekejap sebab tak loot lagi ni. Area ni. Tak ada, AV full lah. Kau beli secondary ni, Kip. Jap. Oh, ni tak luar lagi ni. Oh, tiga dah ni ada ni. Eh, tadi bukan... Eh, oh, dia boleh beli dah UAV lah. Okay.
Tak silap Izzy ada plan bisnes berkaitan buat gubahan hantaran. Ui. Ada orang luar. Mana? Mana? Tembak ni. Okey, tembak. Oh, tembak. Sorry, bye. Mana? Sorry, bye. Sorry, bye. Sorry, bye. Tak cukup armor ni. Duduk cari armor ya. Eh, ada orang tembak, bro. Ha? Kau buat apa? Aku loot. Sini tak loot lagi ni. Aku ada boleh bagi, aku ada dua. Eh, aku ada tiga precision ni. Kalau siapa tak ada slot ni boleh ambil satu. Aku ada tiga precision. Kalau siapa tak ada kill streak. Bila. Apa tah nama dia buat hias dulang? Oh, apa pa? Pa ke panggil? Kau orang luar panggil apa eh? Pa. Kik kau tahu pa ke? Pa. Tak tahu. Luar panggil pa. Ha? Kenapa? Pa. Orang luar panggil apa eh? Dulang. Dulang apa? Eh, dulang eh? Ya, biasa pa ni bukan dulang. Dia macam dulang tapi ada kaki. Oh. Pa di atas pa, kof di atas kof. Pa, kof. Betul, masalahnya baru register balik SSM tapi dah minta paperwork macam-macam tu kelang kabut sebab baru nak buat balik. Oh, Izzy minat yang sebab tu dia itu dia nak pergi kudu dikahwin. Dia fikir pasal baju pun lama. Kalau down roger je, kahwin precision selalu. Tiga precision ada. Stronghold bukan depan ni. Stronghold tak tahu aku. Ni orang. Mana? Weh, gila. Kecik ni ni bro. Kena kau. Bila Izzy expect akan stream balik? Mark Zuckerberg dah email dah. Dia cakap Izzy mana Izzy? Masa macam nak tutup lah FB Gaming. Izzy tak ada. Cakap bawa bawa beristighfar mak. Kamu rekam dulu bawa kita spray. Okey, okey. Mana, mana, mana? Atas ni. Oh, ni heli ni? Pecah, pecah. Heli pecah, heli pecah, heli pecah. Tuan, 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 tuan. Crack, crack, crack. Yang tu crack. Oh, itu bawa ni. Tak apa, apa, apa. Our UAV is orbiting the area. Oh, dia fight, dia fight, dia fight bawah tu. Tak mau. Mana lagi? Ni rumah kecil ni ada, rumah kecil ni ada. Bawah ni bukan tadi ni. Oh, apa? Dua team ni. Aduh. Oh, sniper kanan. Mana ni? Mak dah mentek tu lah. Mega, mega. Marker mega. Padahal ni dah win belum? Dah win ada. Menggunakan mouse kecil ni. Oh, berapa orang yang sedih? Izzy tak? Ya. Izzy tak tengok lagi mouse ni. Tengok Izzy. Mouse ni. Ni mouse biasa. Kau nak motor? Motor kali boleh? Compare lah. Mouse ni yang kita guna sekarang ni. Terus why ni dengan tangan Izzy ni? Ya, ni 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 ni. Izzy kan jadi pendek. Happy streaming je, nak singgah stream sebelah je. Alright. Thank you very much. Nak minta ambil sah. Gapa? Ambil. Stress main Battlefield hari ni. Mostly team main luar sector point. Main cari kill lah tu eh. Ke dia pergi luar sector, dia cuba tembak dekat spawn. Oh, ada orang tembak aku. Eh, tak ada burst eye ni, tak sedap mana suasana dia. Ni eh, tembak aku. Clear juga nampak guna ni eh. Eh, belakang ni tower dia ni, Min. Okay. Ada orang tembak, tak nampak gunshot. Crack, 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 ada tower crack. Okay. Hostile UAV in the area. Down, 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 Min. Dua orang, dua orang. Okay, okay, okay. Habis, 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 habis. Sorry, sorry, habis. Dekat tower tu atas. Habis dah. Oi, bau kebak lagi. Crack. Rumah ni crack. Double crack. Aku tak kisah nak luar sektor untuk cari strategic play 4K. Tapi masalah enemy tetap ramai masuk sektor kak.
Tak faham aku. Dia orang kata gentil je kot. Mana? Dah ni hani ada sini. Di mana dia ada? Oita tu crack. Gun dah ada sini ya. Mana? Okey ambil dia. Mana? Tower tu. Mampu dah. Apa dah? Tapi tak white ni Chan. Habis. Tak buat lah. Okay. Apa tu? Oh, belahan dia. Dah terus lah. Mana nak pergi situ? Pergi situ. Jauh-jauh. Sniper pun tak ada. Tak ada lebih. Tak ada yang lebih hati. Ini bawa. Ini kawal. Terlapis. Yang betul akal lah. Ada jenis belakang. Yep. Oh, situ dah. Ambil high ground mana dah. Skop temuan ni ada. Eh, depan kawai ya. Oh, aku tak perasan. Aku tengah tengok komen tadi. Oh, dia beli kawan dia. Dalam. Siapa batuk eh? Dalam je, kat kau. Eh, Allah. Buat pusing pula bro weapon aku. Ni aku tarik kan. Dia moth wheel dia buat pusing tau. Buat pusing pula aku tukar dah mah. Aku tengah tembak dia. Switch weapon. Pusing dia floating tu ni. Tahu. Tukar red dragon dia. Tak, dia moth wheel dia pun dia. Dia tu ubik sampai bow. Jadi bila tekan kuat sikit, dia set dengan mouse pad. Ha, dia moth. Oh, dia switch weapon tadi. Dia buat emas ni dia fikir asal ringan je. Asal ringan boleh guna kesa. Ha, jalan. Oh ada dah. Mi ya, mi tak ada lagi. Oh ada orang tu, cluster situ bro. Mana? Okay. Kau baru boleh beli UAV tu bro. Kau tambah yang 5.5 kali 6. Tak je, tak ingat nama tapi jauh sangat tu. Ni melebih. Kau tangkit belakang kau 5 tu. Kalau 3, 4 okey lagi. 5, 6 tu jauh sangat lah. Quest bounty tu memudahkan player cari ni by enemy. Ya betul. Mana situ tu? Siapa tu? Zero tu. Yang kau bunuh ni. Oh ya yeah. Oh ya yeah. Dalam ni ada nampak sorang. Kalau tak mati dia tadi. Aku tengah tembak dia tiba-tiba switch weapon. Dia nak cross. Tu lori tu, lori. Lori tu bawa masuk eh? Lori keroh macam mana tu naik bukit. Kenapa? Crack tu. Kat silent crack. Oh dia strike tu, situ strike tu, mako tu. Bawa demo. Ya. Aku riba. Hoi. Ala kau sari ba. Okey. Sini. Mama, depan demo, bawa demo. Kau wei. Okey, kau mari kat demo. Tu parachute tu situ tu. Okey. Dalam ni. Dia masuk mana? Dalam ego eh. Bawah kita ni ada kan ni? Bawah kita ni. Dalam gua ada. Dia mahu ayak bawah awet dia ada. Ini, tak kawai. Kat pintu masuk dom. Dua. Itu masuk dom eh? Haa. Tak jauh sahaja. Tak dekat sahaja. Ni. Sini ada dia. Crack. Down. Kawai flank. Baik ni. Atas. Okay, nice. Mana lagi ya? Woi, kawai lain. Dia tembak kawai lain tu bro. Ada. Ya, mana boleh?
Okey dah. Jalan mat. Kau ada mat eh? Boleh ajar kasi close chat. Tapi close pun dia jadi berapa? Jadi 5 lah paling kurang kan. Oi. Oh, Akib bertahan dengan gas power kau ni. Muntah-muntah tu ke? Eh, makan ubat tu. Agak we ayat tak apa kalau biasa dah. Ya, tu better eh. Suasana ada. Atau hilang dengan gitu lah. Oh, wow, pak. Tudung. Hello, hey, Sarah. Adakah masih berada di Penang? Tu ada orang tu situ. Maka tu. Thank you for the crack, like crack, and share, Sarah. Rumah tu crack. Eh, nak armor Roger, aku ada ni. Aku ada armor box. Mana kita tembak ni? Sniper tengah tengok. Nampak sorge, sorge. Luar. Nampak, dekat ni. Eh, Mai. Kita fokus, circle dulu, open ni kita ni. Kita kena tembak daripada Akhdar ni nanti ni. Betul tak Akhdar? Kena masuk terus. Kena kita. Back to work je. Oh, dia bawa balik rumah ni. Harap tengok Isara. Tengah test. Mouse kecil ni. Tengah test. Oh, Isara. Oh, QK65 orang dah booking lah. Jadi, mungkin kita go for QK80 lah. Kalau sempat masuk group buy. Kau nak AR ke, Kik? Ambil dengan aku dulu tak apa kalau tak ada. Aku tinggal 60. Oh, meh. Yup. Eh, apa ni weapon ni? Eh, ni weapon lain ni. Oh, wait, ambil. Mana ada tandung tak kawan? Bullet banyak-banyak aku pun tak ada guna, Kik. Moth macam gini. Tukar weapon baik aku nak ni. Ada ubay. Is Azara Sensei here? Tak ada lagi. Dia tak ada masuk lagi hari ni. Why you using Rotatouille Gen so tiny? Ni member bagi pinjam. Tengah try lah. Butuh. Atas ni, Sai. Memang tak guna lah depan ni. Oh, tu. Ada. Mana lagi? Eh, habiskan. Cuek siap. Oh, ni team tadi ni. Team tadi. Mayon ni. Oh, kena aku. Oh, team tadi, bro. Naik. Hak kita white tadi. Hak kita white dah dia ada. Dekat Zaya dia. Ada bawah tu. Indonesia dia. Kau ingat ada Indonesia kat Zaya. Kita wipe tadi. Eh, Sarah tahu Mayon clan ni dia daripada mana? Tiga ke. Okay. Ada nampak dengar. Sayang ah. Belicau. Macam mana cara? Rock kat demo apa? Eh, amat orang ni. Ya. Salah moga semua tumbuh misai selalu. Oi. Cara tumbuh misai. Jahanam. Eh, dia beli lah. Tapi demo ada. Macam-macam, ada atas orang. Atas orang tengah pro. Allah, ramah. Kau baru nak pergi. Ramai tu. Kau tengah milu apa? Kau tekan mas tu. Milu apa? Ya, try. Allah! Oh, masa saja. Allah, kau tekan dah. Ya, habis, ya? Tak, dia dekat dengan antena dia. Dia dekat dengan antena tu. Dia jadi tak buka parachute. Dia kena di area. Bocor. What the hell is going on, bro? Tiga damage. Kalau tukar macam emas ni, tak boleh lah. Dua kali dah habis kena. Tukar weapon dua kali kena. Tukar lah, emas ni. Dua kali aku kena weapon tu tukar.
Push off balik lah. Boleh, boleh. But I've seen smaller mice macam tu. Ada YouTuber review. Ah, Zau, apa? Zauconic. Yeah, Zauconic mouse tu. Tahu, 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 tahu. Kita kembali ke Red Dragon Gaming eh. Let's get it on, bro. Apa je? Suicide. Hmm. Tak. Sebab mouse lah. Eh. Mouse lah tu tadi tu. Simpan balik. Dia suruh tuan dia ambil mula amal tu. Dia ada stiker ni. Dia ada stiker. Tak? Untuk kita tepek bawah supaya mouse wheel tu tidak sesek. Go. Eh, dok ni. Bukan, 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 bukan. Oh, memang sesek eh pun. Oh, tak guna mana mouse ni. Ni dia ada stiker dia bagi ni. Aku ingat tutup dekat mouse wheel ni. Tak tutup punya. Dia tutup lubang je. Tak nak bagi habuk masuk. Woi, fail bro. Eh, apa benda? Dia ada tulis lah dekat kotak. Kotak emas. Tulis ke apa? Last game ni. 3 tahun ke atas ke apa? Oh, tak tahu lah. Dia patut jual kat DIY ni dia. Dia, tu brand ke apa ni? G-Wolf branded. Yeah, I think that one. Oh, thank you for 9 months. Been supporting the stream. Aku tengah tunggu member tak busy untuk buat ni batch ni kan. Oi, kalau boleh buat dengan metal kan, aluminium batch ke kan, stainless steel batch kan. Kedai ada member. Nak tanya berapa kan? Untuk sebagai token of appreciation. Oh, ni break crumb. Memang sedap eh, mouse Red Dragon tu. Okay, yang main game. Tak ada masalah. Ha. Cuma bagi yang mana guna mouse berat, kena biasakan. Bagi yang mana selalu guna mouse ringan, kena biasakan dulu. Sebab berat dia dekat 100 gram. Pelik juga dekat 100 gram tapi dia kata lightweight. Dia tebuk lubang, dia kata lightweight. Kalau dia tak tebuk lubang, entah 200 gram entah mouse ni. Eh, jah sedap PP Gaming dia. Buat tak? Token badge untuk ni tak? Apa ni? Untuk buat jadi badge. Oh, rawat juga lah. Jadi, begitulah pengakhiran penggunaan mouse G-Wolf Ace HSK Pro tu. Kita tidak akan menggunakan dia lagi dan bakal dihantar kepada tuan dia dengan segera. Oh, by the way, mouse, keyboard Close 80 dah ada kat luar. Macam mana? Nak pasang esok ke? Nak pasang hari Selasa? Close 80. Dau, selamat datang. Kena buat lawatan serbu BP Gaming tu, saya tahu. Tak. Banyak bagai padu-padu dah tu boleh. Nak buat tu benar tu. Close 80. Close 80 yang ada solenoid tu. Ha, ada kat luar. Boleh belakang macam? Mari lah pipi lah Jan. Boleh kita ajar? Eh, gana ni? Hari Isnin ni boleh lah kalau Konoha? Sati. Bung boleh lah bung? Tengah hari lah, malam macam tak sedap pula nak makan banyak. Tak? Ya. Haa, ada. Dia set lalu dah. Oi, set ke top 20 hari ni ni. Set ke top 20 hari ni ni. Oh, kau cilana lah. Laju. Aku sambal. Oi, rasa begat lah. Kena biasakan balik ni lah. Ha? Ha? Akik buka bot kau yang basah. Molek tu kau tu. Ha. Dan tengok. Kau kena hati-hati ki dia, kau tengok color dia. Oh, minyak tu.
Oh, minyak pasir mah apa dia? Jelang wei daripada atas. Dyson. Kalau ada bunuh enemy ke, ada dia down ke, pastikan loot dulu baru kau pergi revive. Kau revive dia, macam panggil orang minyak ah. Kau tak ada napa? Wuih, serap berat molek. Bila nak sampai Bruce Lee ni, Bruce Lee. I want some of that Bruce Lee action right here. Thank you for the like and share, peace. Esok Amin, Selasa aku ada kelas. Wow, pergi Konoha. Ha, Konoha Buffet. Saya ni, apa ni, sup tahu tak? Hari evening, okey dah. Hari evening, malam pun tak stream. Oh, main bakal bib besar eh. Oh, oh kawan gini aja. Lepas tu kadang dragon, dia punya bib besar lalu. Hari evening, kita pergi makan tengah hari lalu deh. Oh, berhati kan? Tak sedap eh, kawan. Kalau dia makan malam. Oh, makan banyak. Tak kena makan sikit ya. Bayar 30 meja deh. Deh. Oh, oh, kena. Saya kok kambing habis hari tu. Kita makan tengah hari tu malam tak payah makan. Ha, ada. Kalau makan malam banyak tak boleh. Jadi tak sedap. Nak tidur pun tak boleh. Kalau dia baca Asia Long tu. Eh, Asia Long. Apa benda tu? Dia ada kat mall-mall tu. Dia macam Seoul Garden. Ah, Seoul Garden. Oh, Asia Lounge mana kau? Okay, hotel ke apa? Hey. Nama kedai baru kau. Macam kau ada peluru sniper 40 ni kalau dia banyak lah. Nama bakal. Okay. Ya, kalau ada kalau ada pop sama Roger. Amin ni boleh tak? Tahu je, tapi itulah saya stay Selangor. Nah, ada dekat Kelantan dulu mula-mula ni. Ya lah betul plastik sampah eh. Hilang weapon. Jadi siapa yang ada di Kelantan tu enemy UAV. Oh ni ada team. Oh ni ada datang. Eh Chan. Yang beli dah? Dah lagi. Eh, buka tu suruh. Apa tu pergi? Rumah ada benda ke? Hari depan ni tu. Mana? Ada mana enemy tu, Pak? Tu. Dah wetek. Dekat buy tu? Okay. Tak ada model ke sini, bro? Belakang ni serah macam belakang ni? Belakang ni, tu. Oh, ni aku nak ni. Posh ni. Lagi tu cek belakang. Suka tu tak ada. Ui. Rumah tu, rumah tu ni. Usah betul lah duit dalam blue box ni. Tak rumah tu deh. Apa yang ada datang-datang ke hari Senin ni kot aku rasa. Pergi. Sebab lama dah nak pergi, cuma itu cuti jadi ramai orang lah. Ni okey dah ni, dah habis ni musim cuti. Tak ramai sangat orang. Kedai dia apa dia? Oh, lah. Ha? Seoul Garden. Ha ha. Yang kedai member. Mana weh? This stream sponsored by Konoha Buffet. Oh laju terbang. Sampai macam burung. Kau ada ni kena macam dia dekat ni. Kena penyakit dia. Oh, depan pintu tu. Tak akit tepiah minyak ni. Kena minyak tu. Kau calik sikit kan. Eh, jom lah beli weapon. Ada dah duit. Dah tak buka dah ni. Ada duit lagi. Dah menang tadi dengan mouse auto weapon switch tu tadi. Menang-menang. Eh,
port UAV so untuk keselamatan kita. Okay. Sebaik boleh. Team leader yang perlu itu perhatian. Okay. Hidup ninja Zrak. Hidup ninja. Oh, dah ambil bounty tu sekejap lagi tu. Let's go, bro. Beli belakang dah? Beli dua. Ada? Ha. Baik. Mari, kalau dia ambil bounty lah. Bounty dari lubang tu. Dari lubang. Dari lubang kena turun dengan tali. Bunyi kuat lah keyboard ni. Oh ada ada kereta lalu. Lalu mana? Ni. Kau tak ada vest lagi. Okay, gone. Saya suka. Tiga ekor, gone. Bounty di mana? Bawah ni bounty. Dah lah, pergi ambil lah. Kita ambil bounty tu. Oh. Ya. Kenapa ambil bounty? Ada benda ni, ambil sini ni. Gapa? Oh, ada hidden cash. Oh, ni okay. Ada ni, Jim. Ada apa? Best, aku dah ambil lah. Oh, bawa ni. Okay, let's go. Ada UAV. Aku ambil dah UAV. Aku bag besar kan, tak apa. Tak dengar pun main keyboard kan. Okay. Kita pergi cross teguh kau macam mana? Tak payah, tak apa ni macam straight lah. Ni ada RPK ke? Okay, ambil dah RPK dia. Apa ambil RPK lah? Kita guna sniper. Kau ada sniper dengan SMG. Memang ada bag besar? Ada bag. Kau ada bag. Dia pakai ni lah, Amin. Kau panggil scope on orange tu. Tema tu, on orange. Kau ada orang ajak masuk squad tu, Ki? Bunyi kipas vacuum Dyson. Wampak lah tu. Oh, lodak drop bro. Oh, ya boleh gitu macam. Boleh? No, Rohan. Naik atas dulu, lepas tu parachute. Rohan, oi. Rohan. Ni ada okay? Marker. Oh, ada dua orang. Dia ada situ. Haa. Dia lompat-lompat apa ya? Wanda dia lompat gitu ya? Kena lompat-lompat, lepas tu kena sedar tak lompat lah. Bunyi dia. Dia lompat-lompat kena sniper sudah tak lompat terus. Oh tu. Oh tu lah hok. Ajak Akik masuk dalam squad tu. Akik. Tak ada drop situ maka. Oh tu. Oh tu enemy. Eh boleh pergi tu. Lodak tu boleh pergi tu. Nak pergi tak? Oh ada orang bro, ada orang dekat silo ada. Tak ya. Ada orang dekat lodak. Mana kek aku tengok tak nampak pun. Enemy sniper. Mana? Tu kau betek silo dekat dengan dekat lodak, dekat lodak. Tak ada ilah. Kau betek pula. Okay. Ammo hit. Ada orang ada kek? Hujung. Kau pak UAV lah senang. Oh tu seorang je kek. Benda. Hey, ada rekat bro. Eh, mana ada rekat? Sorang tu lah. Oh, iyalah sorang. Oh, sorang lah. Kat atas. Bukit pun ada kat. Kabai. Mana dah?
UAV single fuel. Woi. Dia beli air. Saya beli air. Dia beli air. Dia begok sikit begok. Rumah ni min. Pecah suara nak begok. Kau boleh masuk tu dia pakai semut lalu gila. Dah pakai isak sisa lah dia. Baru pan harga. Sniper kot dah pakai sniper. Macam mana ada eh? Tembak kena homo apa? Ada floating sign dia? Sign dia rasa, rasa dia pergi beli. Oh, salut lagi ni sini. Oh, ala dia buka ujung bro. Jauh lah, jauh lah. Oh, situ atas tu, okay. Oh, Izzat HD tu, nampak tu? Izzat tu. Nampak Izzat tarik nama tu? Izzat HD tu, loser camping. Mati kali tu, mati dengan camper kali tu, Izzat tu. Oh, apa Izzat? Agak Izzat aktif. Tu sniper. Player. Sini min, saya squad. Oh, sakit tu? Sakit, sikit. Sekejap, perlu sniper. Sakit telinga, sikit. Bawah tu tembak eh. Oh, serabut juga ni. Ada turun kita bawah tu je lagi tu. Kita kena pusing lain lah. Lagi. Kalau down, roger eh. Habis position selalu situ. Pada. Sisa bawah ni. Ha, aku punya lah. Punya oh, tapi dikocok. Dapur tak sedap lagi. Back. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Down. Kalau precision. Ha, precision dah dekat. Situ. Ha, dia pun precision dah. Tak boleh precision. Oh, crowded. Oh, dia ni sniper eh, depan aku. Dia duduk senai aku tu. Ada enemy ke ni? Bounty-bounty tak ada. Bounty oh tak ada bro. Eh, kita ada bug ke tu? Jadi bounty lekat macam tu. Crack. Dua orang tengok kau eh. Haa, demo ada bounty tu ambil kiri tu. Sakit lah. Dia ada banyak klik. Memang mana ni boleh naik tak? Atas dia. Oh, tak loot lagi ni. Okay, nampak. Oh, sakit oh. Sakit. Oh, sakit eh. Dekat atas bukit ha. Jauh dah, tak nampak. Ya, tadi tu. Eh, ada sniper bunyi dia. Saya tinggal kat sini dah. Oh, okey. Jauh wei, tak kena. Mak, blue sniper bow ni eh, bawa kau eh. Ada orang buy, mana ni? Ada orang buy situ eh, dalam Zakwa. Ada lagi kau tepi. They tagged me. Oi, siapa tu nak aku ni? Nampak UAV ah. Boleh. Aku buka dah. Sebab kita nak masuk. Friendly UAV on station. Dah. Okey. Mari kita. Tak layan aku sniper. Aku ke boleh tembak bukan ada sniper kan. Dia beli dia. Oi, beli. Ini. Mama tu. Oi, tembak. Aduh. Pop. Mana kit? Ke situ eh? Okay, on the way. Ada 2, 3 lagi. Oh, pedih. Tu. Situ semua eh? Tinggal kau eh, bro. Okay.
Awe drone mata. Lagi dalam tepe. Tepe. Oh, dia tinggi. Ni bergetok. Bergetoklah kau. Eh, sini saya kau ni. Mimi bawa demo sorang. Okey. Masuk dalam rumah. Kau tengok rumah. Oi. Eh, apa ni? Hei. Serius. Tak kau buka ke tu, bro? Munition. Tekek apa adi? X tu. Kau minimum semua. Allah. Enemy datang depan, aku buka free munition box, bro. Bagi free je aku dia. Dia pergi depan. Buka kotak macam tu. Oh, aduh. Tertekan, bro. Ikan ni banyak. Tak boleh lawan tu. Sweat nak apa tu. Kikap SA kan ni, dia tinggi kan. Tinggi. Tak boleh buat main game safe. Dia tak ketuk lah ni. Eh, tangan lah dia tak ketuk. Gulak ni. Gulak. Ha? Eh, dia mah, dalai tu dia mah bunuh dah, dalai tu. Dah. Oh, saya ada prediction ke apa dua ni. Buka ammunition eh. Memang Elby datang depan buka kotak dia. Selamat hari jadi. Surprise kat dia. Elby datang eh. Aku putera animation buka kotak munition tu. Dia depan muka dia. Oh, free-free dia tembak aku. Crack. Oh, slow lah. Oh, ni. Slow lah shotgun ni. Aku klik dua kali tapi dia keluar sekali. Eh, tak cukup. Beli mana? Tadi. Oh, ingat. Sorry. Tu je last. Oh, dia pergi beli kawan dia. Boleh buka macam ni. Tu dia turun. Ni dia dah belah. Kalau ada UAV dah, aku nak pergi. Jom pergi kat bio, dia dah caw lah. Kita ke depan. Crack. Oh, tu kata lain kata dah. Oh, lain tu. Oh, dia tembok pula orang kata. Memang prediction ya kat kereta tu, brok lah dia. Composition dah situ, composition dah. Pusingan ni? Okay, aku on the way. Kereta tu buat dah kan tadi kan? 4 orang. Kau beli, eh nak beli mak kan ni? Boleh. Demo standby, buka guard tu nanti jangan masuk dalam eh. Cluster mine demo. Down one. Okay, nice. Berhenti. Tossing some tax! Oh, oh, ni bunuh kawan ni. Down, sir. Position. Oh, where? Masa tu bila ni? Nombor eh? Oh, dia pusing. Eh, Oti, send durian. Okay, nice. Okay, nice. Hati osal lah lepak haji. Mana gigi? Tu white tu? Haa, oh, white lah. Haa, white. Ambil duit. Kena tumbuk ke kan? Eh, boleh buy tu? Haa, char. Haa, duit banyak ke char?
Oh ni ni ni. Buy and reset. Yes, can buy. Lama lagi ni jap gini. Ni jap buy ada dalam circle dah ni. Mesti ada lama lagi jap lagi. Nak kau beli. Wait. Beli ni. Wait. Ada kat sini ada? Ada dua tim. Kawai tanda ada? Okay. Ah, hilang barang dia. Ada. Luar ni banyak. Okay. Luar ni banyak. Blue sniper ada? Tak ada. Kau ada gun ni, Chang? Kau ada... Munition. Okay. Sekejap, kau nak cari pouch. Boleh beli tu. Ada juga kat bar. Ni ada sel revive sel lagi ni tak sih? Ada dah. Okay. Dia hidup kiri tadi dek. Pak kawai tanda tadi. Open. Ile item ah. Nak riskan ni ke? Open. Apa ah? Tinggi sikit lah. Oh, tak ada jual lah bro. Nak, kau nak beli petition ke apa je? Tak, aku nak beli ni. Pouch. Ada position. Ada situ. Oh, sakit tu. Oh, tak ada. Dia kena tubik, Dia kena tubik. Kiri pun ada. Okey, aku tengok kiri. Saya makan kanan ni. Boleh. Dah, kau takut kiri mari. Kau tengok. Ada. Tu eh? Ni kena tu baik mak, jangan baik mak. Oh, mak kena mak. Oh, tak ada. Kau sari. Okay. Tengok. Kita kena kiri ni. Okay, boleh. Kau semua mak. Oh, dalam ni ke? Dalam, dekat depan. Down one hit. Oh, ada orang depan ni. Kawai cluster dah. Kawai customize. Oh, kau British lagi. Oh, ada lagi. Ya, aku save. Okay. Ada seorang lagi. Jadi aku di bawah. Oh, ada orang asap bro, kan eh bro. Batu dong. Bro, kan ada orang asap bro. Ha. Ada asap tak dia? Tak ada bro, tapi boleh. Dia asap dah kita. Oh, tu enemy situ. Kita kena ambil batu depan ni juga bro. Down depan dia main. Oh, kau pergi tunggu, depan bro. Tak ada cover ni. Batu ni. Oh, mortar sini pula. Oh, mortar lakan. Kau mati tiga. Ui. Tak ramah dah, tak ramah. Aduh. Elak botak. Dia nak rush sini dia paling bom eh. Tengah buka mission bot. Tu bro sini eh. Maka. Move sambil. Allah, kenapa ni bro? Cluster mine ke apa? Reset.
Allah. Apa benda boleh terletuk tadi tu? Cluster mine kuasa. Cluster mine. Dia pergi letak depan tu. Oi. Okay. Let's go. Jadi tuan-tuan semua, tibalah masa untuk kita bersurai dulu pada malam ni. Apa benda meletup pun aku tak tahu kat dia. Yek, selamat datang Yek. Thank you very much everyone. Saya mahu tidur dulu. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum semua. Salam sejahtera and good night. Sajenak bro. When you work on your mysterious lady part stuff, you should have the right tools too. So that's why you should use Mapex, the official tampon of NASCAR. When you work on your mysterious lady part stuff, you should have the right tools too. So that's why